Good morning everyone, selamat datang ke round 7 Litar Terengganu. Ya, kita kembali selepas pusingan yang keempat. Kita di sini dan kembali semula di Kuala Terengganu ni, Daniel. Litar yang banyak cerita ketika pusingan yang keempat. Dan hari ini kita kembali semula. Di sini kalau ikutkan Litar yang saya juga tak sabar nak menyaksikan Daniel untuk pusingan ketujuh ni. It's a technical track. Yes. We have only one shot straight, and then it's chicane, left, right, all the way down to the line. And we saw the battles that happened the last time we were here, a few rounds back. Betul. Di pusingan keempat, ketika itu saya masih kita menjangkakan ramai pelumba-pelumba tuan rumah akan mengungguli, tapi sayang semuanya sukar dijangka. Kan itu yang kita katakan, dia banyak kemungkinan, banyak drama dan sukar untuk kita jangkakan Litar di Terengganu ini. Yang lebih mencabar selain teknikal, cuaca. Semalam hujan. That's right. I think a few days already it's been raining on and off. So the weather is going to play a part for sure. Yes, betul. Persaingan untuk setiap kategori masih lagi sengit, terutamanya kategori perdana CP150. Kita tengok sekarang Afif dah tak selesa dah dia. It's the battle has shifted again. Yeah. And now we have not only CP150 but we have CP125, a battle of teammates. Yep, betul. With the likes of Hafiza versus Shafi Rasul. Even in the WIRA category, it's a battle of teammates once again. Yeah. So it's an interesting round. This is going to be could be the deciding round actually. Yep. Okey, apapun anda kena bersama dengan kami selama 2 hari ini. Selain pelumba-pelumba penuh mendebarkan kepada anda penonton datang beramai-ramai masuk percuma happy bag, sentiasa menanti anda, dan ada motosikal lagi akan dimenangi oleh anda. That's right. So, jangan lupa guys, if you guys come down here, you guys boleh menang motor guys. Dengan modal berapa? RM50 saja. RM50 happy bag. Alright, kita tunggu anda dan jangan lupa saksikan bersama dengan saya untuk setiap pelumba-pelumba hari ini sehinggalah hari esok pusingan yang ke-7.
Baik, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Kita kembali semula untuk saingan pusingan yang ke-7. Hari yang pertama ni hari yang panjang untuk kita, Daniel. Terutamanya kita akan telah bermula sekarang untuk sesi yang pertama, sesi latihan bebas. Untuk makluman anda seperti biasa, hari yang pertama ni kita akan menyaksikan sesi latihan bebas yang pertama dan yang kedua, terutamanya bagi kategori CP150, CP125. Dan di sebelah petang nanti baru akan beralih kepada sesi kelayakan. Sedang berlangsung sekarang ni, sedang berada di track ialah pelumba-pelumba, 12 pelumba dalam kategori CP150A. Dan selepas ini akan turun CP150, separuh lagi pelumba yang akan kembali dalam tempoh masa 15 minit untuk sesi latihan bebas yang pertama. Daniel, apa khabar Daniel? Alhamdulillah, sihat. Apa macam ni? Alhamdulillah Daniel. Sejuk-sejuk sikit pagi ni selepas malam hujan lebat kita tengok di Terengganu terutamanya. Very nice weather. Yep. Tapi looking at the track, right, there seems to be some damp spots still. I saw the yellow and red flags. Oh, there we go. Speaking of damp spots, Haziq Fairuz, he's on the grass. His mudguards come up as well. So we're not sure what happened there, because that's a weird place to be. I'm not sure how he ended up on the right side there. Well, visually our left side. Anyways, back to the front. That's Sharul Shazraz. He'll be looking to have a good start to this weekend. He had a pretty decent outing last round. But unfortunately, he only managed to pick up a couple of points. But he did have a very, very good free practice and qualifying. Sayang untuk apa? Haziq Fairuz di Terengganu, pusingan yang keempat tempoh hari antara pelumba yang bermula dalam sesi latihan bebas, kelayakan, super pole yang konsisten antaranya ialah Haziq Fairuz ketika itu. Saya masih ingat lagi dia dalam kumpulan B tak saja. Dalam kumpulan A ketika itu ialah Afif yang sentiasa memberikan persembahan yang terbaik. Namun hari ini ialah berbeza, masih lagi awal. Keadaan track yang nampak kering dia, tapi sebagaimana dia katakan ada, saya tak ingat dari selekor ke berapa, ada keadaan-keadaan yang masih lagi ada kelompok air. Itu yang perlu diberikan perhatian. Dan di sini pusingan yang ke-7 kali ini dia mungkin seolah-olah keadaan perlumbaan yang sukar dijangka, iaitu maksud saya dari keadaan cuaca. Sentiasa ada ketika panas, secara tiba-tiba kalau ikutkan semalam pun difahamkan tengah hari pagi sampailah ke petang panas, cuaca baik, tapi dalam 4.30 petang secara tiba-tiba hujan lebat tiba. Jadi itu cabaran untuk pusingan ke-7 kali ini. Definitely, the weather has been unpredictable all throughout Malaysia. Actually, we suddenly have a lot of rain. Even in KL, in parts of the west coast as well. So we can't predict what's going to happen, because yesterday there was heavy rain all throughout the evening and it lasted for quite a while. And today's weather is looking cloudy. It's not looking too much like it's going to rain yet, but it's just never predictable. I remember last round I kept on seeing the weather forecast and it kept on saying that it will rain, it will rain. Rain never dropped. So, what move there? I think that was Zaidi. Right over the damp patch as well. That's a risky maneuver, but he made it very well. Light work. Here he comes. It looks almost like they're racing right now. It's free practice one, boys. But now they continue on down the straight. You can see Zaidi taking that rather not too aggressive of a line, but he just pulled right out of that. Sana tadi air bekas seolah macam yeah, there as well, yeah. So yeah, the track conditions are less than ideal. You can see the lap time, however, we have the top 4 apologies, doing 49s, 49.5, 49.7, 49.7 and a 49.9. The lap record as well was set by Azroy the last round. I believe it was in round 4. And that was a surprising thing, because the Hondas weren't the strongest here the last time around, but Azroy defying all odds and managing to break the lap record. Speaking of Azroy, he hasn't come out yet. Oh, sorry, apologies. He's in the undergroup. Banyak kasih kerabu tu dia. I had to reset my mind again to that it would be A and B. Oh, and we have a good welcome back for Izam Iqmal. He's back after his injury a few runs back. So it's great to see him back on the bike. He missed out on the last round.
He was replaced momentarily. And you can see Izam once again with the fire of the young blood that we used to see. And I think Izam is going to try and pull something special because he's missed out on points. So realistically, he has nothing to lose. He just has to try and get the highest position he can get possible. So he's going to go all out. Ini Izam Iqbal untuk setakat berbaki 5.40. 5 minit 40 saat lagi. Iqbal adalah terpantas dengan 49.573. Akan ada satu lagi sesi data bebas sebelum kelayakan di sebelah petang nanti. Jadi kalau kita tengok di pusingan ke-7 ini juga sangat penting dia untuk kesemua pelumba, terutama dalam perebutan kedudukan keseluruhan. Kerana sebelum ini pada awal-awal kita tengok ialah Afif lebih selesa dan sekarang ini dia diberikan saingan yang cukup sengit. Hanya perbezaan 6 mata Afif dan juga Nazrul Izzat, bukan yang kedua, Izzat Zaidi juga memberikan saingan. Juga terbuka kepada Azrul yang naik kedudukan yang keempat selepas dia unggul di pusingan yang ke-6 lalu. Dan pusingan itu adalah pusingan yang terbaik untuk dia memberikan tentangan ataupun mendapatkan kedudukan podium. Memang masih terlalu awal, sekarang kita hanya masih lagi bermula dengan sesi data bebas yang pertama. Sempat kita melihat kedudukan untuk setiap pelumba. See that a bit of a dice going on between Izam and Shazraz. Looks like Shazraz is pulling away though. However, this is just free practice. Everyone's just trying to get their setups correct. Really different conditions than what we had previously in Terengganu in round 4. But for now, we're still following them. Fight Zekri Sabri, he goes up below the 50-second marker, so he's the 5th rider to join that benchmark timing of 49.809 for him. So looking like everyone's more or less in the same timing bracket. I don't think we're going to see 48s in this morning session. The track isn't ideal, and Charles Shazra is the 6th rider to go 49 seconds. He does a 49.887, and that puts him into 6th. I must say Shazras is looking a lot more confident this time around. I think the last time in Terengganu we saw him struggling a bit in this tighter layout, but he's looking good this morning. Ekor pertama adalah kedudukan yang perlu diberikan perhatian kerana ada kelopak air di sana. Di sini juga bermaksud 56 itu juga perlu diberikan perhatian ini, kerana pusingan keempat itu kita nampak banyak pelumba juga yang terjatuh ketika mengambil selekoh 45 maksudnya 45. Yeah, the amount of drama that we had last year, apologies, the last time we were here was unbelievable. We saw so many riders, like as you mentioned, falling at turn 5 and 6, and it just happened throughout all the categories. And we couldn't really figure out why that was, whether it was track conditions, or was it that weird, awkward little bump that there was there. But nevertheless, it's a new round, it's a new day, and we're gonna try and see who can come out as at the top for this round 7, because it's a crucial round 7. This could be what decides the title, because there can be no mistakes here on forward. And speaking of no mistakes, you can see like the likes of Azrai, he missed out in round 1, but he's climbed his way back. You know, he's managed to find a way back into, you know, he missed out on points yet. Now he's in contention somewhat. 9.10 sebelum menuju 11.11 untuk melengkapkan satu pusingan. 1.371 km untuk satu pusingan. Itulah gambaran track di Terengganu ini. 28 adalah Hari Ashraf Daniel, setakat ini 50.083 dan terpantas dalam kedudukan ke-8 setakat ini.
Yeah, speaking of advantages and points, this is actually going to be a big round for Afif. So he's lapped in the 49.7, so we know that's quite a bit off what we're normally used to seeing. And there he is, Afif Ahmad himself. But he is currently leading the points fight with 6 points. So a win in Terengganu in his home track, and speaking of which, a 49.1 for him on that lap. That's a really fast lap in this condition. But for Afif, this is going to be massive. This is going to be telling, because if he gets a win here on his home ground, this can extend his lead quite significantly. And given that Nazrul Izzat doesn't end up on the podium, or the likes of Izzat Zaidi either, which is hard to imagine, but if they don't end up on the podium and he manages to grab the win, this is going to put him quite comfortable at the top. That's another 49.1 for Afif. So Afif is looking comfortable and consistent. Begitu juga ketika di pusingan yang keempat di sini, begitu juga Afif dalam sesi latihan pembahasan pertama, yang kedua kelayakan juga dia antara perlombaan yang konsisten. Namun sayang ketika perlombaan di pusingan yang keempat tak berjaya meraih kejuaraan, tapi tidak di podium, satu pemenang tempat ketiga ketika itu. I'll tell you, he's done a great job by Zekri Sabri. He's up in second, and this is a really, really good session for him, a 49.269. So it looks like Faiz Zekri is really trying to bring the fight to the rest of the competitors, and this is a good look for him so far, because that is actually faster, 0.5 seconds faster than his fastest race lap in round 4. So perhaps they found something for him. The TKKR team for the A group looking very, very strong. So the results for the CP150A free practice 1, Ahmad Afif in first, Faiz Zakri in second, Izzat Zaidi in third, Iqbal Amri fourth, Khairul Ikhwan fifth, Sharon Shashra sixth, Izam Ikmal seventh, Khairi Ashraf Mahmud eighth, ninth is Hazik Fairuz, 10th Tengku Amirul, 11th is Ramdan Rosli, and 12th is Ashraf Daniel. So we'll head to a quick break and we'll be right back.
Baik, kita kembali semula untuk sesi yang kedua di sebelah pagi ini untuk CP150. Kategori yang sama tapi kumpulan B, ada 13 pelumba lagi yang sudah pun berada di track untuk sesi data bebas. Kita dah nampak kelibat kembali semula Helmi Azman, Daniel. That's right, Helmi missed out after going for practice for the Suzuka 8 hours. Congratulations as well to our national riders, all the Malaysian riders who competed in the Suzuka 8 hours. They've done a terrific job, but now Helmi is back and he's going to be looking to find well, like the reason why I say that is actually because he's another one of those riders, much like Izam, who has nothing to lose. In the championship, he's 14th. He can't fight for anything more than a top 10 finish overall. So all he needs to do right now is just show that he's a race winner, because he is, of course, a champion in the CP150 category, and we know what he's capable of. Fernandez, Azroy and Helmi, the two Honda riders riding in tandem. We've seen this many times before. Azroy setting the pace for now, 50.2. Helmi not far behind him, 50.5. But we saw already that Afif did a 49.1 lap record. That is still standing is a 47.7 by Azroy. 48.7, apologies, by Azroy Hakim Anwar. 7 Kasma. Kasma Daniel, pusingan keempat. Dia menang di sini. Ini antara track yang kesukaan Kasma Daniel. Jadi adakah untuk menuju perlombaan pusingan ketujuh esok, dia akan terus memberikan saingan, terutamanya kepada Afif, Nazrul Izzat, Izzat Zaidi, Azroy. Itu nama-nama yang mahu memberikan cabaran dalam perebutan kedudukan keseluruhan perlombaan ataupun pelumba menuju penghujung pusingan 2022 ini. Termasuk pusingan ini ada 2, 4, 5 pusingan lagi ni. 4 pusingan, maafkan saya, 4 pusingan. Termasuk 7, 8, 9, 10, 4 kalau termasuk di sini. Jadi penting untuk mendapatkan seberapa banyak mata jika mahu untuk menempatkan kedudukan yang terbaik. Still 100 points left up for grabs, and I must say the road to the conclusion of this championship has been a really exciting one, because we still have 5 riders capable of taking the title mathematically, and at this rate it's anyone's championship really. Afif hasn't bagged the win
in about 4 rounds. Since round 3 to round 6, he has been winless, but he has been on the podium twice. So it's a big challenge for all these riders. Right now, Azrai, he's in the title fight. He's in this CP 150B group. Nazrul Izzat as well. He's in this CP 150B group. So he'll be looking to get a good finish. Do ignore that 41.441. It's a bit of an error. But already a 49.4 from Azrai Kemanwar. Akid Aziz as well doing a good job so far. 49.7. But you know, really, when we have this top 5 battle for the championship, you look down the order and you know that we have some real potential race winners. We have Akid, Kasma, Aiman, Izam, Muhammad Muzakir. These are all Helmi as well, and even Shazraz actually. These are all riders capable of taking steps on the podium, and they can really shake up the championship. And now I wonder whether the talking point, will it be that Kasma comes in, wins a couple of more races and disrupts the title fight somehow? Or will it be a clean sweep from the top 5 that we have? Cuaca masih lagi mendung, Daniel. Cuaca mendung. Nak kata nak hujan mungkin juga, tapi dalam keadaan sekarang masih lagi tenang-tenang. I think there's Muhammad Razaiman there going completely off onto the grass. Thankfully for him, he still managed to stay on the bike. Syafiq Zarik setakat ini dengan 49.913 yang terbaik ataupun yang terpantas dalam kedudukan yang kelima. Muzakir kini mencatatkan masa yang lebih baik dengan 49.495 untuk berada di belakang Azroy. Masing-masing melengkapkan 6 pusingan. Syafiq Zarik baru 3 lap, 3 pusingan. Jadi mereka mempunyai lebih kurang 8 minit lagi untuk sesi latihan bebas yang pertama ini. I must say, Shafiq's helmet is really striking. I love the colors on it. But for now, it's still Azrai who did a 48.9. So Azrai fastest between both the CP150 groups so far. He's the first rider to break into the 48s. But it's no wonder really, because he still holds the lap record. A 48.7. So really, Azrai is not far at all from his lap record timing of a 48.7. For now, Aiman Tahiruddin, he improves to a 49.7. And it's looking a lot like this group is a bit faster, but that could be down to the track conditions as well. It should be improving as every second goes by, because we're not having any raindrops at all. But that really makes this session ever so more important, because right now, looking at the sky, rain could really fall at any time. It might just start drizzling in the next minute, next 5 minutes, next hour. We don't know. So having a good dry session for all the riders is going to be absolutely crucial to get the setup right and just get the feeling back into the bike. Now we follow Aiman Tahiruddin, 49.6 as he comes across the line. That's an improvement once again. He goes up into 5th, pushes Shafiq Zarik down into 6th. For now, we have the top 8 all lapping below 50 seconds. And here's a great onboard shot of Helmi Azman. And you can see how tight that chicane is coming down to the line. That's going to be a crucial point, as always, in this Terengganu circuit. Muhammad Muzakir, he improves to a 49.416. But I must say, Azra Hakim Anwar is the only rider lapping consistently in the 49.1. So Azra looking at an exceptional pace. Lima minit lagi, 5 minit 51. Azroy adalah terpantas setakat ini. Lain-lain masih lagi mencari kedudukan di catatan masa terbaik. Helmi Azman
Helmi dengan 49.87, maafkan saya, 49.545 adalah terpantas. Tadi dia baru saja melengkapkan lap yang ke-10 dengan 50.108. Berada di belakang Muzakir dan juga Azroy. Ramai dalam kedudukan 2 sehinggalah kedudukan yang ke-8, masing-masing ke-8 berjaya melakukan 49 saat, kecuali Azroy dengan 40.810. Itu juga termasuk dengan Helmi Azman yang berada di kedudukan yang ketiga setakat ini. Di depan itu ialah siapa ni, 52. Muhammad Muzakir, he's crashed out now. It's unfortunate for Muzakir. He's had quite a number of falls this season. Oh, it's looking like he's in a bit of pain, but the good thing is that he is up, but yeah, that does look like he's taken a nasty fall. Azroy has just beaten the lap record, a 48.673 in these conditions. Nampaknya motivasi dia cukup baik kali ini, Daniel. Dan yalah, kita tahu dia tunggu lama nak naik ke podium untuk satu juara. Pusingan yang lalu dia menang dan tak mahu melepaskan peluang. Jadi hari ini dia bermula dengan nampak serius untuk Azroy dalam sesi latihan bebas yang pertama. Lain macam ni Daniel. That is really exceptional from Azroy. These are conditions where we've been talking the whole morning. We've been saying that it's iffy, you know, it's quite cool, it's quite damp in certain areas of the circuit. And this man, Azroy, has just broken his own lap record by nearly 0.1 seconds. Unbelievable. This is a warning to all the other riders because Azroy, he's chasing the championship from down in 4th. Yep. But he's not far. He's 87 points right now. Afif is on 102. So he's realistically just about 15 points away from taking the lead. So a good result here and in the next 3 rounds after this one, Azroy could really steal this championship away. And that's taking note that he had a DNF in round 1. Ya. Dalam musim lalu pun kita tengok persaingan sengit sebegini hingga penghujung musim ke-10. Kemungkinan juga untuk edisi kali ini juga akan ada cabaran juga, saingan yang sengit untuk pelumba terbaik keseluruhan untuk sepanjang musim. Dan ini masih lagi ada masa, masih lagi ada ruang untuk Helmi Azman. Dia masih lagi berada di track ketika ini. Di Litar, dia mendahului dengan okey, kita akan ambil nanti. Catatan masih dilakukan. Yeah, if you guys see that 32.215 from Helmi Azman, do ignore that. The 44.516 from Shaul Azman, so that shouldn't be right. So the order should be from Azroy down. So yeah, do bear with this. The first and second right now, that's not correct at all. No one would expect Azroy to be 16 seconds behind from the lead of the timing. But for now, just under 2 minutes left in the CP150B. Free practice 1, and we're pulling Kasma Daniel. Ya, Kasma Daniel. Kasma ni dia seolah macam pengganggu lah. Dia pengacau pada setiap pelumba. Kita tahu karakter dia karakter yang karakter yang sentiasa ceria. Dan ialah ketika di pusingan keempat pun saya rasa mungkin ramai saya pun tak jangkakan dia akan naik ke podium satu juara, tapi dia buktikan mungkin beraksi tanpa tekanan. Akhirnya Daniel yang Kasma Daniel berada di podium satu juara ketika itu. Jadi dekat pusingan ke-7 tu saya katakan tadi awal tadi masa kita intro, dia menarik pusingan 7 ni di Terengganu ni suka untuk kita jangkakan. Setakat ini kita tengok okey, seolah macam Azroy pasti, Azroy, Afif itu antara nama yang akan berikan tentangan. Nazrul Izzat Zaidi. Tapi Kasma mungkin dia akan jadi, saya katalah dia akan jadi pengacau kepada persaingan untuk CP150. Yeah, you can never discount Kasma. He's always one that can win a race. Even if he starts far behind, you can, a bit of moment there between the two SCK riders. But yes, Kasma is really one of those riders who can always pull a surprise. Everyone might be fighting and you might see the top 3. He might come from
7th or 8th and suddenly blitz to the front of the pack. And here he comes now. Let's see what time he gets as he comes across. It's a 48.9 for Kasma. So that's an improvement for him. He goes up into 2nd. But still, Azra Hakimanoa's time of a 48.6. The lap record in FP1 for the CP150 category. Comes Kasma now into 5 and 6. This is a crucial spot. You can see that a little bit of a bump, but Kasma's suspension working very well under him. The good thing about these conditions is that the tire temperature really doesn't get up too much. It doesn't overheat easily, and the wear is just better. So comfortable weather for the riders, and it looks like those damp patches as well have reduced. But now checker flag is out as Kasma comes across. He will conclude his free practice 1 session. It's a decent one from him again. It's another 48.9. So Kasma looking strong and consistent. Helmi as well, he's improved to a 49.1. So for now, as we conclude this session, we have 11 riders who've done below 50 seconds. That's a huge difference compared to the CP150A group. So the pressure is piling on. You can see there a nice light breeze, a sea breeze here at Kuala Terengganu. And these are the results for the CP150B Free Practice 1. Azra Hakim Anwar with the new lap record. Kasma Daniel in 2nd, Ayman Tairuddin in 3rd, Helmi Azman 4th, Nazirul Izzat 5th, Afizat Supat 6th, Muzakir Muhammad, who we saw took a fall. Let's hope that he's better before the next session. He's in 7th, Muhammad Rezaiman, he's 8th. 9th is Shafiq Ezarik, 10th Akir Aziz, 11th Sharul Izwan, 12th is Muhammad Amir Rasi Amidi, and completing 13 riders Muhammad Asar Abdul Jalil. We'll be right back after a short break with more action.
Baiklah, terima kasih kepada anda kerana terus bersama dengan kami secara langsung di hari yang pertama pusingan yang ke-7 di Kuala Terengganu. Ini adalah sesi yang ketiga bagi kategori yang kedua. Kita dah selesai bagi CP150. Sekarang inilah sesi 125. Sebelum itu ada seorang pelumba yang seolah-olah mengalami masalah jentera, iaitu nombor 11 Alif Ashraf. Permulaan sesi latihan bebas yang pertama. Ini adalah kumpulan A atau posisi CP125A. Dua kumpulan juga akan masuk. 26 juga yang mengalami masalah awal Muhammad Al-Fikri. Baru pusingan yang nak melengkap ke pusingan pertama. Kalau kita tengok CP150 tadi tak ramai, tak banyak perkara tidak diingini berlaku, hanya ada seorang dua pelumba saja, namun ini permulaan untuk CP125. Masalah jentera di permulaan ini masih ada ruang untuk mereka untuk adjustment sebelum menuju sesi kelayakan dan juga sesi perlumbaan esok. Dalam kumpulan ini Faris Hafiz ada 68. Faris Hafiz ialah pelumba yang menang di sini di pusingan yang keempat. Dan secara keseluruhannya persaingan untuk kategori CP125 pastinya lebih sengit antara Hafizah Rofa, pelumba tuan rumah, pelumba Terengganu. Syafiq Rasul adalah pelumba yang konsisten dalam dua pusingan terakhir. Dia juara pusingan yang kelima dan juga juara di pusingan yang keenam. Hari ini adalah pusingan yang ketujuh. Akan memberikan cabaran dan juga saingan lebih sengit. It really is the battle of the teammates in this championship for the CP1-5 because Hafizah Rofa and Shafiq Rasul locked on points, both having 94 points. Shafiq Rossi, of course, and Abdullah Qayyum mathematically have a chance to catch up in the championship, but realistically the fight is between the two 1xx TKKR racing team teammates. They both have a good number of podiums in the name. Hafizah this season has had 3 wins on the podium. Shafiq Rasul 2 wins and 3 top 5 finishes. So I believe that's Idlan Hakimi, and the drama continues for Idlan. I really feel for him. He's had such a tough season so far. We saw him in the WIRA category. He was doing a remarkable job, but this season just hasn't been the right one for him. Round 3, Round 4, and Round 5 has been a DNF for Idlan Hakimi. And he's just collected a handful of points in Round 1, 2, and 6. Zarofa pasti mahu memberikan hasil lebih terbaik kerana di sini pusingan keempat. Saya masih ingat lagi dia di Terengganu, kita mengharapkan dia mampu untuk memberikan yang terbaik di depan penonton dan juga penyokong Terengganu, namun sebaliknya kerana dia tidak dapat menamatkan perlumbaan di pusingan yang keempat. Jadi pastinya untuk Hafizah Rofa yang mau bangkit di Litar Terengganu ini untuk pusingan ke-7, dan sekarang ini untuk Hafizah Rofa catatan 52.979 untuk berada di kedudukan yang kelima di belakang Nur Hakim. Maka saya di kedudukan yang keempat sekarang ini, baru saja naik 52.779 catatan masa yang terbaru di lap yang kelima tadi. Syazrul Naim pula ni Daniel. Di selekor 45. Ini yang awal tadi saya katakan, selekor 45 ni adalah selekor yang nampak mudah, tapi dia ada teknikalnya dan perlu lebih berhati-hati, terutama dalam perlumbaan nanti. It's always these tricky corners that catch the riders, and we know how tight the chicanes are here, so the riders have to set their footing absolutely pinpoint perfect. Here's Amirul Arif Musa, who's had such a good comeback into the Cub Prix Championship. We saw him in the last round. It was amazing to see him performing the way he was. He collected 10 points in his first outing, and what a job it's been for him. For now, here's Ahmad Shukran Aizat. He's running second fastest in this session so far. Shafiq Rasul looking really good early on at 51.947. The lap record here for the CP1-5 previously set has been a 51.334.
So that will be the benchmark. But looking at the likes of Shafiq Rosli, he's not too far off that timing at all. Here we fly Ahmad Syukran Aizat. It is of course a home race for him. We are in Terengganu, and we have quite the number of riders from this lovely state in Malaysia as well. You can see that there is a concentration for Ahmad Syukran. Lap boards there being shown for all the riders to take point. Daniel Johan, he's of course moved up from the WIRA KBS with the 31 Racing Team's debut in the CP125 category. He's down in 10th. We've seen him strong in Sepang, but looking far from what we expect here in Terengganu. Oh, we have another faller, it seems. It's another one of the AV Tech riders. I do believe that is Abdul Fahim. But now we're looking back at Shafiq Rosli, who's the fastest man in the CP125 session. Ooh, that was close between the pair of riders there. Ooh. Twice on the grass there was there for Afiki Supat. Shafiq Rosli really piling on the pressure on him, trying to get some free room to get his time in. So he'll get at least one more lap. I think he might even get 2. But now it comes across at 51.6 again. That's faster than anyone else's lap so far. Here following the pair of Warapang riders, Idul Fitri and Faris Hafiz. Idul Fitri has shown a bit more improvements throughout the season. Looking at the last round, he didn't collect any points, but he was well within the group of fighting. In round 1 and round 3, he was impressive. But a spell of DNFs, he had 3 DNFs already so far this season, so he'll be looking to just put in some good performance as we reach the conclusion of the 2022 season. Speaking of championship as well, checker flag is out by the way, but for now, I was just looking at Shafiq Rosli being the fastest rider out on track right now. And nearly breaking the lap record as well. The lap record's a 51.334, he's done a 51.353. But looking at Hafiz Arofa, he's going to be under pressure by Ahmad Syukran and Faris Hafiz, as well as the likes of Adib Rosli, who we'll see shortly after this. And if Shafiq Rasul and Hafiz Arofa can't get a good finish, Shafiq Rosli could actually creep back in somewhat. Yep. And the results for the CP125 Free Practice 1 A group are as follows. Shafiq Rosli nearly beating the lap record. A 51.353 for him. Hafiz Arofa 2nd. Ahmad Syukran Aizat 3rd. Faris Hafiz 4th. Amirul Arif Musa 5th. Muhammad Idul Fitri Mahadi 6th. Muhammad Nur Hakim Nur Hafizullah 7th. 8th is Daniel Johan. 9th Saiful Azhari. 10th Idlan Hakimin. 11th Irfan Haikal. 12th Shazul Naim. 13th Afiki Supat, 14th Abdul Fahim Abdul Basir, and Alif Ashraf and Abu Muhammad Al Fikri not setting a time in this session. Kita baru saja selesai satu lagi sesi sebelum kita kembali untuk CP125B pula selepas ini.
Baik, kepada anda peminat-peminat Malaysian Cub Prix, peminat tempatan, anda boleh hadir dan anda boleh saksikan secara langsung di Facebook untuk memenangi tiket Malaysian Grand Prix ataupun GB Malaysia. Jadi bagaimana anda kena saksikan secara langsung di Facebook, terutamanya esok sekitar jam 2 petang, dan jawab soalan yang akan kami berikan melalui komen. Baik, kita akan berehat. Kita kembali lagi selepas ini untuk sesi berikutnya.
Kembali semula, kita teruskan lagi untuk sesi yang kedua. Sesi yang kedua maksud saya adalah baik kategori CP125. Tadi A, ini adalah B. Keseluruhannya adalah sesi yang keempat di sebelah pagi. Kita akan melengkapkan dua kategori terlebih dahulu. 150 CP125 untuk sesi latihan bebas yang pertama. Sekarang ini kita akan melihat 15 pelumba pula dalam kumpulan B ini untuk CP125. Samdan antara nama-nama Harif Farhan juga kembali, iaitu pelumba nombor 52 dari Toba Keeping Racing Team. Pusingan lalu dia terlepas kerana mengalami kecederaan serius. Hari ini dia kembali semula, tadi sempat untuk sementara itu sempat kita melihat seorang pelumba yang jatuh tadi. Kita akan cuba dapatkan 78 Haziq Amdan. Okay, masih dapat teruskan untuk sesi pemula, baru satu lap untuk Haziq Amdan. Arif Farhan tadi sebagaimana saya katakan sempat untuk melihat keadaan lutut yang belum lagi stabil sebenarnya Daniel. Ligamen hampir ke semua, ACL, PCL, MCL, LCL dia okey yang belah luar. The LCL is hanging on for its life. Unbelievable. Mad respect for him to still be back on the bike. We fully expected him to have done his surgery already and taken a break for a while, but I think he still wants to keep the fight on and keep the results coming in. But it's not going to be easy. It's going to be very tough. I think you as an athlete know that ligament injuries are difficult. Tapi dia tetap bersemangat kerana berhasil di Terengganu. Itu yang dia mahukan untuk Arif Farhan. Kita harapkan semuanya berjalan lancar, terutamanya jentera. Dan persaingan dalam kategori pasir sengit Fidel Hamdan. 98 Adib juga. Adib rasa kita mahukan sesuatu yang lebih baik daripada Adib. Kerana setakat ini Adib dalam kedudukan pelumba di kedudukan yang ke-9. Pusingan yang ke-6 lalu pun kurang berhasil baik untuk Adib. Yeah, Adib hasn't had the dream season he would have liked. Of course, he took the penalty in round 3, -5 points. He did have a good second place in round 5 though. He's had sparks of brilliance, but not the consistency that we're used to seeing from the very well-known rider. But now there's Firdaus Hamdan, who's still nursing that collarbone, and it's an amazing comeback from him as well. We saw him in the last round, absolutely surprising everyone, being back on the bike once again and qualifying very well with his brother Haziq Hamdan. Setakat ini menerusi catatan masa Alif Daniel dalam sesi ini, dalam 4 lap dia melakukan 51.863. Di lap yang keempat tadi adalah terpantas. Ada 2 pelumba selain Alif Daniel, Syafiq Rasul yang turut mencatatkan 51.9341. Syafiq Rasul itu bakal memberikan saingan. Tadi kita dah katakan mengenai Hafizah Rofa jadi rakan sepasukannya. Syafiq Rasul mungkin dia mahukan kejuaraan hat-trick. Daniel selepas cemerlang di pusingan yang ke-5, ke-6 dan di Terengganu ini, dia mahukan lebih baik di pusingan yang ke-4. Lalu untuk Syafiq Rasul tidak berada di podium. You see Firdaus there giving some instructions to his younger brother Haziq. Can't really guess what the signage was, but for now we're seeing the pair of them right together there. 11th and 3rd respectively. Firdaus having done a 52.268. That's not a bad time at all from Firdaus. So far, the only riders in the 51 timing has been Syafiq Rasul and Alif Daniel. Really on the limits of grip there, Haziq and Firdaus. And Haziq there trying to make a move on the chicane on his brother, but unable to. He's going to lose some drive there, so that's a difficulty with the chicane. If you try to make a diving maneuver, you can really ruin the pace that you have. And you can see that 52.5. It could have been much lower for Haziq, but for now, Firdaus and Haziq Hamdan both 4th and 5th. Abdullah Qayyum, he goes up into 3rd, a 52.1 for him.
looks like a bit of an issue there for Haziq Hamdan. Right as he tried to reach 5 and 6, looks like maybe a gear got stuck perhaps, but looks like he's continuing. Is that Abdullah Qayyum? Yeah, Abdullah Qayyum now with an issue. Haziq Hamdan with his hand raised up, so Haziq Hamdan, he's coming off, so he has an issue with his bike. I gotta say, the sound of these bikes, for some reason, this is one of the nicest sounding categories, so hearing them going to turn 1. Here we're looking at the likes of Ayman Azman. Behind him is Azrul Effendi. Yeah, we'll get confirmation on that, but if I'm not mistaken, that's Azrul Effendi that we've seen from the Pro-Am category, so he's, if we're not mistaken, that makes his move up into the CP125 category. No team name, so it looks like it's a privateer. But it's great to see names going up the ranks, but for now, we go back to the front with Alif Daniel. He's done a 51.863 earlier in the session, and he's still the fastest rider on track. 51.685, just as we're focusing on Daniel, a 51.685 from Shafiq Rasul. So Shafiq, as you know, he's one of the title contenders, locked on points with his teammate Hafiza, and he's just come across with a very, very fast time indeed, a 51.6. That's 0.3 seconds away from the lap record. And now we're following Alif Daniel, Shafiq Rasul, and Ahmad Shamil Akmal at the front of this trio. But as we watch this trio now, the checker flag has come out. On the limit there, Alif Daniel. You see the massive chatter right before the penultimate chicane. Got to come across the line. Let's see if there's any more improvements. Some are going to get good slitching there, but no improvements on this lap. It looks like Haziq Hamdan as well has gone up into the 51s. He's up into 3rd. Firdaus Hamdan, he remains 5th. Abdullah Qayyum remains, goes down into 4th. So the results for the CP125B free practice 1 are as follows: Shafiq Rasul in 1st, Alif Daniel 2nd, Haziq Hamdan 3rd, 4th Abdullah Qayyum, 5th Firdaus Hamdan, 6th Ahmad Shamil Akmal, 7th Harith Farhan, 8th Adib Rosli, 9th Izam Hanafi, 10th Zaki Ahmad Zamri, 11th Harith Haziq, 12th Azrul Effendi, 13th Ayman Azman, 14th Afizi Supad, and 15th Afizal Supad. We'll be right back after this with more action after the short break.
Baiklah, selamat pagi sekali lagi kepada anda yang baru bersama dengan kami secara langsung di Facebook pada pagi ini. Kita di hari yang pertama di Kuala Terengganu menuju perlumbaan pusingan ke-7 untuk sesi latihan bebas yang berikutnya. Untuk kategori berikutnya bagi WIRA KBSA ada 13 pelumba dalam kumpulan ini, termasuklah pelumba nombor 31 Syamil Amsyar, iaitu pelumba yang pendahulu keseluruhan dalam kategori ini. Kategori ini adalah kategori yang kebiasaannya yang kita akan terarah kepada pelumba-pelumba 31 Racing, Yamaha 31 Racing Team. Masa mereka bermula seawal pusingan pertama sehinggalah pusingan yang ke-6. Namun di sebelah pagi ini yang sedang kita saksikan Adam Haikal Jaha. Adam Haikal adalah pelumba yang berada kedudukannya ketiga keseluruhan setakat ini. Pusingan ke-6 di Sepang lalu, naib juara di belakang Syamil Amsyar. Dan di sini di Terengganu di pusingan yang keempat, Adam juga di kedudukan yang kedua di podium. Dan kalau kita imbas perlumbaan di pusingan yang keempat bagi kategori ini, yang menjuarainya adalah Danish Aiman, pelumba tempatan, pelumba Terengganu. Dia antara satu-satunya pelumba dari Terengganu yang menang di sini untuk kategori WIRA KBS. Lain-lain pelumba ataupun lain-lain kategori, pelumba Terengganu tidak berjaya untuk berada di podium ataupun selaku juara di pusingan yang keempat yang lalu. Alright Daniel, untuk kategori ini adakah pusingan ke-7 akan terus dikuasai oleh 31 Racing Team? Oh, it's hard to say because previously, in previous seasons actually, we've seen that 31 Racing struggled here, but we saw in round 4, the script has changed. They knocked out the top 3 comfortably. And really looking at it, I think it's 31 Racing Team's round to lose because they've been so strong. They've been untouchable at every circuit that we've come to. And the championship is telling. The top 3 is 31 Racing Team. Yep. 129 points, 122 points, 112 points. That's the order of Muhammad Syamil Amsyar, Danish Aiman and Adam Haikal. In 4th, Farish Iqmal is down with 59 points, literally half of what Adam Haikal Johar has in 3rd. It's been dominance for them. Kita hampir-hampir untuk melihat persaingan lebih sengit di pusingan yang ke-6 lalu, terutamanya menerusi pelumba yang sedang mendahului ketika ini. Persenjataan masa itu Farid Hakimi, ketika kelayakan. Namun sayang dia dikenakan penalti ketika perlumbaan di pusingan yang ke-6, jadi menyebabkan dia terlepas untuk cabaran ataupun mencabar 3 pelumba Yamaha 31 Racing. Dan hari ini di sebelah pagi ini kita tengok Farid Hakimi bermula dengan begitu yakin 52.748. Yang terbaru dia baru melengkapkan lap yang keempat 53.025. Ini dia Farid Hakimi. For the rest of the championship riders besides the 31 Racing Team, it is really just a matter of putting in the best performance, the best show you can for the remaining 4 races that we have this season. Because the championship, it's a runaway for the 31 Racing Team, but it is a battle still between the 3 riders. They are gapped by very few points. Syamil Amsyar, of course, with the advantage with the win last round in Sepang, but Danish Aiman and Adam Haikal still very well within arm's reach of the championship. Without a win, though, it has been Adam Haikal Johar. He's finished 2nd place 4 races in a row. He was 3rd in round 1, 3rd in round 2, 2nd in round 3, all the way until round 6. So I think Adam Haikal definitely would love to steal a win away from his teammates this time around. And for now, Adam Haikal is running in 2nd, but Farid Hakimi looking quite on pace as well. But for now, it's these 2 riders blitzing the pack by 1.3 seconds. Is Hafi dengan 54.514 yang terpantas. Di lap yang kelima tadi dilakukan 50.678 untuk Ais. Kedudukan keseluruhan pelumba dia di kedudukan yang ke-8 sekarang ini. Sekadar dengan 33 mata. Keseluruhan 6 pusingan adalah bukanlah pencapaian terbaik dilakukan oleh Ais. 2 pusingan tidak dapat menamatkan dan memulakan perlumbaan pusingan pertama dan juga pusingan yang kelima.
Sekarang untuk Ais, dia dalam tang kelima mesti termasuk lebih pantas. Baru saya lakukan 54.145 untuk berada belakang Adib Haris dan juga di belakang Adam Haikal, Farid Kimi. Looking at some improvements though across the grid, Zakwan Anas, his previous best time was a 59. He's done a 57 this morning session, so good improvements there for the rider from the Azan Shah 25 Academy Racing team. Looking down the order as well, Nurdini previously in this Terengganu layout, she's done a 56.0. She's done a 57 this time round, so she's not too far from her best timing. Can expect that time to drop steadily. Interesting, Shamil Amshar, he's not gone up for this free practice session. I just noticed that he is in this group, but he has yet to set a time. Ketua racing kan penuh dengan taktikal. That's right, that's right. This could be a mind game. Yeah. We're confused, but I bet the rest of the teams are just as confused. Setiap pusingan pasti akan ada cerita yang berbeza. Very Di true, very true. Terengganu dia ni lah, tak rasa ketika shoot out ke ketika kelayakan, bila berlaku pelanggaran kemudian berbaki masa mereka hanya masuk satu lap kemudian keluar tiga pelumba. Yeah, that's right, that's right. There's still plenty of time, but they decided to get back into scrutineering immediately. Semakin hampir tempoh masih ada untuk 10 minit bagi sesi latihan bebas yang pertama. Setakat ini masih lagi Farid Hakimi di kedudukan yang kedua. Adam Daniel adalah terpantas dengan 52.750 yang dilakukan di lap yang terakhir, lap ke-8 tadi, dan ini ialah Farid Hakimi. Perbezaan 0.05 saat di kedudukan yang kedua dengan 52.748 terpantas setakat ini. Ini adalah mungkin antara penghujung-penghujung lap yang terakhir dilakukan oleh Farid Hakimi. Farid Hakimi di kedudukan yang kelima keseluruhan selepas 6 pusingan. Konsisten untuk meraih 11 mata, 10 mata di 2 pusingan-pusingan kedua ketiga. Di pusingan yang ke-6 sayang, sebagaimana kita kongsi awal, dia dikenakan penalti dan sekadar menamatkan perlombaan di kedudukan yang ke-15 untuk Farid Hakimi. Checker flag. Yeah, checker flag is out now, and the rest of the riders will come across the line to conclude this session. But talking points once again, is it Shamil Amshar who has not set a lap time yet? Is this a tactical gameplay from them? Adam Haikal fastest in this session. This is interesting. This has become a very interesting round indeed. And as we said, round 7 is going to be a page turner. It will be one of the deciding rounds. We have just 4 races, including this one for this weekend, left in this championship. It is really down to the wire now. So the results of the WIRA KBS A Group Free Practice 1 are as follows, and just out of nowhere, Farid Hakimi on that last lap set the fastest time at 52.586. Adam Haikal Jahar, he's in second. Adib Haris Hazwat third. Aish Hafi fourth. Ahmad Darwishi, he's in fifth. Lutfi Shah sixth. Seventh is Nur Fakrul Adam Nur Faizal. Eighth is Muhammad Nur Haikal. Ninth is Nurdini Usman. 10th Zakwan Anas. 11th Muhammad Irfan Danish. 12th Raja Nazrin Raja Azwar. And without a time, Muhammad Shamil Amshar, the championship leader. So that concludes the WIRA KBS A free practice session. We'll be right back after this with the WIRA KBS B free practice. Don't go anywhere. We'll be right back.
Baiklah, kita kembali semula. Inilah sesi yang kedua ataupun kumpulan B pula untuk WIRA KBS. Kali ikut keseluruhan adalah sesi yang kelima di sebelah pagi. Banyak sesi akan berlangsung, terutamanya di Litar yang kecil di jalan raya sebagaimana di Terengganu ini, kerana banyak kategori akan dibagi kepada dua kerana kapasiti track yang tidak membenarkan untuk kita kesemua pelumba dalam satu track, dan ini ada 13 pelumba dalam kumpulan B untuk WIRA KBS. Dalam kelompok ini, dalam kumpulan ini termasuk umat Danish Aiman, pelumba tumpuan, pelumba yang akan terus memberikan saingan kepada Syamil Amsyar dan juga Adam Haikal, rakan sepasukan untuk Yamaha Tituo Racing. We saw, of course, in the A group just now that Syamil Amsyar did not come out to do it time. But for now, we do have Danish Aiman and Amirun Hazik both out on the track. So interesting tactics being played around here in round 7. There we saw Farish Kumali's diving in there on the inside of Danish Aiman. That is the likes of Danish Aiman, yes, it is. Afiq Hamdan there, he's in the middle of this trio, sort of. As Danish Aiman, he's not really pushing on this lap. Afiq Hamdan's teammates doing a good job in the free practice A. Free practice 1 for the A group, apologies. So let's see whether Afiq Hamdan can do just as well as his teammates, because they have been improving. It's been an uphill battle for them. Nevertheless, they've soldiered on and they've shown that they are capable of results. And now we're playing the timings of Danish Aiman and Afiq Hamdan there, trying to ledge behind him. It's a good reference point for the young rider. This is very good for him to see what the top competitors in his category are doing around this Terengganu circuit. It's a tight and tricky circuit, and he's sticking quite well with the likes of Danish Aiman, so this should be a pretty good time coming from Afiq Hamdan. Comes into the chicane, still not losing sight of Danish. Danish Aiman comes across 34.648, so it's not as fast as we expect, but Afiq Hamdan does get the toe. He does a 55.5. Coming up the order as well. Danny Mikael, he's under 54.8. Also faster than his lap time, although he did only complete 1 lap in the previous round that we've had here. So for now, 4 minutes remaining. Here's Afiq Hamdan once again. From the Azlan Shah 25 Academy Racing Team. Young, small rider is Afiq Hamdan. His brothers have been successful coming up the ranks. Of course, that's the likes of Hazik and Firdaus Hamdan from the Honda KC Racing Team. So he'll be looking to follow their footsteps. He has been quite the performer as well when it came to the one-make races, and we do hope to see Afiq Hamdan fighting at the top as we got used to seeing in the one-make races. Comes across now, and not an improved lap. It is an improved lap. He stays now in 10th. There's improvements from Danish Aiman and Amirun Hazik Johan. Dan menuju lap yang ke-6 untuk Amirun Hazik. Kalau untuk Afiq Hamdan, lap yang ke-4 inilah Farid Syafi. Farid Syafi setakat ini dengan 53.302. Catatan masa yang dilakukan ini ialah Farid Syafi ialah adik kepada Farid Hakimi, teammate yang sama. Farid Syafi kedudukannya ke-7 secara keseluruhannya selepas 6 pusingan. Antara yang terbaik adalah pencapaiannya ketika di pusingan yang ketiga, walaupun tidak berada di podium. Kita tahu Farid Syafi juga adalah pengalaman pertama untuk saingan Malaysian Cub Prix dalam kategori WIRA KBS. Pelumba ini cemerlang ketika dalam saingan mini GP dalam top 3 edisi lalu, sekaligus beraksi di kejuaraan dunia di Malaysia. Pada saya kalau diperhatikan, penampilan pertama adalah penampilan yang agak baik untuk Farid Syafi dalam saingan Cub Prix di kategori ini. Yeah, he's doing an exceptional job right now, because last time round in Terengganu, he did a decent job of 5th, but
was just unable to keep up with the top runners. But for now, he's doing an excellent job, a 52.801 for him. So that's a really, really good time coming around. That would have been the fastest race lap in round 4. Aizidin Faris, he improves up into 5th with a 54.2. Danny Mikhail, he's maintained his 4th position with a 54.2 as well. Faris Iqmal, he's gone fastest now, 52.6. So Faris Iqmal in this morning session for the WIRA KBS actually the closest to the lap record. The lap record was 52.4. That was previously set by Muhammad Nur Hakim, Muhammad Nur Hafizullah. Ooh, massive shutter there from Faris Iqmal's bike. Faris Hafi, he's traded positions once again, and there goes Faris Iqmal. The rear tire going on the wet grass, damp grass I should say. Ooh, that's a huge moment there for Faris Iqmal. And the bike's out on the track now, but we did see Faris Iqmal getting up, so it's good to see him alright. It's just the bike, the rear of his bike, the rear tire just touched that grass. If I'm not mistaken, yeah, that is. It's really, that's the thing, because we have damp grass still. The weather is still very cool, and it rained yesterday, so it's still slippery. Once you go on this damp grass, it's almost like ice. There's no saving the rear once it locks up against you. Ooh, looks like he's holding his arm there, so a bit of concern there for Faris Iqmal. Here's a replay. He just went wide, the front went on, and then the rear went on, and there was just no saving that at all. It looks like he's straight away attending to that right forearm, so bit of concern, but let's hope that he will be ready and prepped up for the next session. For now, it is Faris Iqmal still in 2nd. Faris Hafi, he holds 1st for now. Danish Ayman, he's gone up into 4th. Aizidin Faris, he's taken 3rd. Here comes Danish Ayman. Will he improve further? I think he did cross before the checker flag came out, so... Oh, but Danish Ayman's going to go out to the pits anyway, so... For now, the top 5 looking very interesting indeed. Only one of the 31 racing team riders have made it in. Here's Faris Hafi. Is he still in the fast lap? It does look like it. And he comes across the line. It's not going to be a fast one. It's just set up as he came through the chicane. So one more rider out on track. I believe that was one of the pink racing team riders. We'll wait for the rest of the riders to take the checkered flag, and we will conclude the WIRA KBSB Free Practice 1. And the results of the WIRA KBS B Free Practice 1 are as follows. Faris Hafi with a great fast lap of a 52.599. Faris Iqmal, who we saw right at the end of that session, having an unfortunate tumble. Excuse me, he's in 2nd. In 3rd is Danish Ayman. Zamrul 4th. Aizidin Faris 5th. Danny Mikhail 6th. Alif Izwan 7th. Amirun Hazik Johan 8th. Faiz Kharil Azmi 9th is Amar Yasser. 10th Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi. 11th Afiq Muhammad Hamdan. 12th Afiq Harith Abu Bakar, and 13th is Irfan Adinan. Stay tuned, do not go anywhere. We'll be right back with more action right after this.
Baik, kita kembali untuk sesi seterusnya sebelum kita berikan perhatian kepada sesi latihan bebas untuk PETRONAS SPRINTA Pro Cup. Sekali lagi kami nak mengajak anda penonton-penonton yang saksikan secara langsung yang berada berdekatan di Kuala Terengganu. Kalau ada ruang dan masa anda boleh hadir lebih dekat untuk hadir sama-sama untuk menyaksikan lebih dekat secara langsung di Litar Permotoran di Terengganu ini untuk pusingan ke-7, kerana bukan hanya anda berpeluang untuk menyaksikan secara langsung setiap pelumba aksi yang mendebarkan, anda juga berpeluang untuk membawa pulang motosikal Yamaha Y15. Betul ini ya, kat sini Y15. Menerusi pembelian happy bag. Macam mana nak menang hadiah motosikal adalah menerusi cabutan bertuah. Syaratnya anda perlu membeli happy bag terlebih dahulu. Bagaimana caranya? Boleh datang di sini di tapak promosi di sekitar Litar ini. Dan keesokan selepas perlumbaan, kesebuah perlumbaan berakhir akan ada sesi cabutan bertuah. Jadi itu antara tarikan, antara peluang untuk anda penonton-penonton bagi menyaksikan saingan pusingan ke-7 Malaysian Cub Prix 2022. Sekarang ini kita kembali untuk menyaksikan sesi latihan bebas membabitkan, kalau diikutkan ada 22 pelumba untuk kategori Pro Cup, kategori yang cukup menarik juga untuk kita saksikan, Daniel. Yeah, right now for the PETRONAS Sprinter Pro Cup, we have quite the battle that we are looking forward to, and that's between Zulhimi Yazid and the likes of Azrul Effendi. Zulhimi, of course, this year has had a hat-trick of wins. Azrul Effendi has had 2 wins, but has had 2 podiums as well. So both riders split by only 8 points. And it's really down to the wire for this these remaining 4 races that we have. But now here's Zulhimi Yazid, rider number 98. They've seen Zulhimi, especially in terms of his machinery, absolutely good machine. Power-wise, he has it. And in terms of will and gut, Zulhimi, I still remember in round 4, lunging into the victory. It was absolutely amazing. And that's really one of those reasons why he's leading the championship. Yep. Zulhimi juga mempunyai kelebihannya, saya perhatikan dari segi pengendalian jentera, dia cukup memahami, cukup serasi dengan jenteranya. Kalau kita lihat di litar-litar besar, di Sepang, jentera Zulhimi seolah ada kelebihan di straight line, di garisan lurus. Namun di track teknikal juga, itu yang saya kata kombinasi yang menarik. Kelebihan jentera dan juga pengendalian jentera itu ada kelebihan untuk Zulhimi. Tetapi kedudukannya sebagaimana dia kongsikan belum lagi selesa, belum lagi muktamad, kerana Azrul Effendi yang akan terus memberikan saingan, terus masuklah di pusingan yang ke-7 ini. Di pusingan yang ke-6 di Litar Antarabangsa Sepang Utara, Azrul menamatkan perlumbaan di kedudukan yang ke-3. Belakang Syafiq Ashraf. Syafiq yang naik ke podium satu naik juara di pusingan yang ke-6 lalu. Syafiq Ashraf doing a good job so far. 53.892, that is from him. Not too far up the lap record either. So good times coming in for the likes of Syafiq Ashraf. He'll be looking to get in a good position. He did finish second as well in round 4 in this Terengganu circuit. And championship-wise, he is 6th, but that's due to missing out round 1 and 2. And he's done an exceptional job from round 4 and all the way to round 6. Because in round 4 and round 6, he did bag 2nd place. So he can be the splitting factor in this championship as well. Kalau dia konsisten menuju penghujung ni, pusingan 7 dan berikutnya, dia juga akan memberikan sebagai salah satu seorang pencabar kepada kedudukan terbaik setiap pelumba. Ini dia yang kami kata ke bawah Syafiq Ashraf, Muhammad Zamzam, Puteri Johor yang berada di kedudukan yang ke-6 dari kedudukan keseluruhan. Zulhimi dalam sesi latihan bebas yang pertama dengan 53.836 saat, diikuti dengan pesaing rapat Azrul Effendi. Tidak melepaskan peluang untuk sesi latihan bebas ini dengan 53.877, hanya dibeza dengan 0.041 saat. Itu juga dengan Syafiq Ashraf. Cuaca konsisten setakat ni, Daniel. Yeah, I would say this is actually perfect weather. It's
not sunny, it's not hot, it's not drizzling, so brilliant weather for riding. We're now 3 minutes left in the PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup free practice session. And the top three, Zuhumi, Azrul Effendi, Shafiq Ashraf, the three of them all doing 53.8, so really strong timing. We did see Shafiq Ashraf though looking like he's heading to the pits, so perhaps he's content with his time, happy with it. Now we proceed forward. 2 minutes and a half left. We're following Ayman Hafiz. Not doing too bad. He's in fourth, but he's done a 54.2. He hasn't managed to break into the 53s yet. We follow Ayman Hafiz right now. In front of him is Alif Imran. Alif Imran Ahmad Husni, of course, he's from the Honda Dash 125 Challenge previously, a very strong contender indeed. However, not being the season he would have liked. He hasn't been able to show his strides as of yet. Done a decent job though. He got the win in round one, but following round one, it's just been a downhill struggle for him. There we have Shafiq Ashraf still out on track. He's come back in. Now still no real improvements in the top five. Hazil Azri, he goes up into ninth. It's 1 minute and a half, and now we're following the likes of Azrul Effendi, Allah Fairul Nizam, and Zuhumi Yazid. And Zuhumi there getting into a bit of traffic there with Muhammad Allah. He's trying to get past him, but a bit difficult throughout these sections. Sorry, apologies, it's Azrul Effendi that's behind Zuhumi. When Zuhumi puts his hand up, so it looks like Zuhumi, he's going to let the rest of the riders pass and perhaps head back to the pits. But Azrul Effendi, Allah Fairul Nizam, and the likes of Hazil Azri, they all continue on. So not a good lap time coming in from these riders on screen now. They've done a 59, 56, 54, 55. Just under 45 seconds left in this session, so this should be the last lap that these riders on screen complete. I think Alaf is going to get a good time out of this. He's got Azrul in front of him, so he's going to get a good reference point. But that is, of course, if Alif Imran doesn't get in the way of them. But Alif Imran doing a decent job. He's up into 6th with a 54.817 as his fastest time. Here comes Azrul Effendi, so he's going to get one more lap in this. All these three riders. Ooh, and Azrul Effendi, a 53.620 for him, so that's the fastest time of this session. But Hazil Azri as well, he goes up into 4th with a 54.032. Following these riders as they complete the final lap of the PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup free practice session. Allah really trying to push it to the limits there. But Hazil Azri, they look like they're battling for positions to the checker flag, but this is free practice, and it looks like Hazil Azri does make it past Allah Fairul Nizam. But looks like no improvements between the riders that we just seen. As the rest of the riders come across, we don't see any improvements in the top 10. It looks like everything remains as they were. Ini adalah kedudukan selepas sesi datang bebas, iaitu Azrul Effendi tempat pertama, Zuhaimi Yazid, Shafiq Ashraf, Hazil Azri Hadi, Alaf kedudukan kelima, 6 Ayman Hafiz, Zarik Rosman 7, 8 Alif Imran, 9 Khairul Firdaus, 10 Afiq Hilman, 11 Shafiq Aiman, 12 Arash Firdaus, 13 Syarifuddin Syamsuddin, 14 Syarizal, 15 Zikri Iskandar, 16 Anwar Adam, 17 Suhaizarul, 18 Nur Taufik,
Irsyad Abidi 19, 20 Syamim Aiman, 21 Kamarun Abdul Karim, dan 22 Fawad Yasir yang belum turun ataupun tidak ada catatan masa. 30 bar. Baik, kita akan berehat sekali lagi dan kita akan kembali selepas ini untuk aksi yang berikutnya. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami.
Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami.
Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. The AEON Credit Series Yamaha NVX Kini dengan free piawaian practice Euro session. 4M. It's a battle of very good in this category already. It is Tsunami. He's got the lead of Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Off the challenge. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max Tsunami 101.839. Now just over 5 minutes left in this AEON Credit Series Yamaha NVX Challenge free practice session. Still no improvements down the order. Muhammad Fitri 3 Anza has gone up to 12th with a 105.086. Ooh, and there's a faller there, number 34. That is the likes of... It's a new edition, right? It's actually not in my list, it seems. He's got him back up and he's on his way back around. Right, that's falling. That's Razali Muhammad Al-Musamil. Razali Muhammad Musamil, he's joined us for round 6 for the first time. He'll be looking to make steady improvements all the way throughout the remainder of this championship. For now, just 4.5 minutes left in the session. Arar Tsunami, a 59.4 from him. So that's a really good time, if I'm not mistaken. Yeah, so just about 0.9 seconds away from the previous lap record that we've had for the MVX Challenge. So a really good time for Arar Tsunami. I mean, we know what to expect from him. He's very comfortable in this Terengganu layout, and he's just untouchable. He's 2.5 seconds ahead of Muhammad Fazil Muhammad Farouk, who sits now in second. Sorry, that's just changed altogether. Muhammad Fakro Zakwan, he regained second, 1.6 seconds below Arar Tsunami, however. That's just a testament to how strong Arar Tsunami has been. And looking at the gap of points, now, mathematically, if I'm not mistaken, and that's a big if, Arar Tsunami with a win here could close off the championship.
Because if Ahmad Shakir Abdullah doesn't keep the fight up, it is Aras Tsunami who will come away crowned as the NVX Challenge champion in this round itself. So we could have the first championship winner in the round 7 of Terengganu. Awal kita akan tahu. Kerana kedudukannya jauh sebagaimana Daniel kongsikan. Tak siap saya untuk pusingan ni Adib Arshad tidak akan beraksi. Adib tak nampak kelibatnya. Kita akan cuba dapatkan daripada Adib nanti. Namun ini untuk sesi yang pertama, inilah pelumba yang masih lagi mendahului Aras Tsunami. Di sesi latihan bebas ni pun kita tengok dia baru latihan bebas sudah nampak selesa Daniel dalam 5 lap 58 bawah 1 minit dia lakukan 58.464 saat. Fakrul Zakwan dan di perlumbaan di pusingan yang ke okey. Silakan Daniel, silakan kongsikan Daniel. So yeah, I just cross-checked Aras Tsunami's time. He's just beaten his previous lap record of a 58.5, and he's done a 58.4 in this morning session. He's just untouchable when it comes to Terengganu. I really don't see anyone else coming even close to him. And if we talk about the only championship contender that he has realistically right now, Ahmad Shakir, he's down in 5th. So if the timings reflect onto the race positions tomorrow, the race finish tomorrow, Aras Tsunami will be the champion of the AEON Credit Series Yamaha NVX Challenge. Because after this, we will only have a handful of 75 points left in this championship. Right now, the gap is 45 points. If he makes it so that I will have to calculate the maths again. Roughly, I'm calculating that he would be, but we have to cross-check that again. But it is looking really, really close already for Aras Tsunami. Satu minit lagi masa akan tamat untuk sesi latihan bebas dalam kelompok besar ada 5-6 pelumba ini. Antaranya ialah Fakrul Zakwan di kedudukan yang kedua dalam kalangan kelompok ini, termasuk Muhammad Marzuki Abdul Aziz. Ada update Daniel? Yep, I've just checked it. Right now the gap is 55 points. So 25 points if the gap remains like I say, if Ahmad Shakir doesn't finish on the podium, the gap will increase to over 75 points. And if Aras Tsunami wins, as we can predict right now, it looks like it's going to be another victory for him this weekend round. As long as he doesn't make any errors, he should be the champion for the Young Credit Series Yamaha NVX Challenge. Untuk Shakir, setakat dalam kedudukan yang ke-7 menerusi catatan masa yang dilakukan 1 minit 01 plus 157. Dalam kelompok ini termasuk Fakrul Zakwan, Marzuki, ada 5 pelumba, masing-masing cuba untuk menolak masing-masing dalam lap mungkin antara lap yang terakhir. Dalam sesi latihan bebas ini mereka melepasi selekor 45 menuju selekor 6. Selekor yang terakhir, maafkan saya, ada 2 selekor 45 dari hujung tadi 10-11. Jadi setakat ini Aras Tsunami adalah yang terpantau untuk sesi latihan bebas dan dia kekal konsisten dengan 58.464. Fakrul Zakwan dan perbezaan 2.031 saat. Cukup besar perbezaan. Ridwan di kedudukan yang ketiga, bersaing kepada Aras Tsunami dan Shakir Abdullah di kedudukan yang ke-7. Exceptional from Aras Tsunami. I'm going to ask him if he's comfortable with me calling him the Arash the tidal wave tsunami, because he has come in and absolutely destroyed. 58.331 on that last lap he's just done. Unbelievable. He bested his lap record and he just done it again. A 58.3. Exceptional from Aras Tsunami. Ini adalah kedudukan selepas sesi latihan bebas. Anda boleh perhatikan apa kedudukan terbaik Aras Tsunami, kedua Fakrul Zakwan, 3 Ridwan Irfan, 4 Syazurin, 5 Muhammad Al Shakir, 6 Marzuki Abdul Aziz, 7 Ahmad Shakir Abdullah, 8 Fadrin Iskandar,
Seterusnya kedudukan 9 ialah Farish Farouk, Fadil Farouk 10-11, Azran Rifki 12, Muhammad Izwan Hakimi Abdullah 13, Adam Mukris 14, Nabil Najmi 15, Haziq Taufik 16, Muhammad Fitri 17, Hakimi Razif 18, Haris Daniel 19, Hazrik Shah 20, Hijaz Nur Kasih 21, Syafiq Aikal 22, Afid Daniel 23, Akid Nazran dan 24, Tan Jing Hao. Baiklah, seperti biasa kita akan berehat seketika sebelum kita nak kembali untuk sesi yang seterusnya. Assalamualaikum guys, selamat datang ke Malaysian Cub Prix. Macam biasa, jalan-jalan kapcai, tapi kali ni kita lain sikit. Sebab biasanya Nasha bawa korang pergi makan-makan, menggemukkan badan, lepas tu bawa jalan-jalan. Tapi kali ni kita nak pergi salah satu kedai dealer arcade yang berada di Sungai Buloh. Nama kedai ni 66 Speed Bike. Dekat sini dengar cerita dia dah jadi dealer arcade hampir 10 tahun, 8 ke 9 tahun macam tu. So, kita dah sampai kat sini, kita nak tanya pengalaman, kita nak bual sikit and apa istimewanya ada dekat kedai ni. So, let's go guys, ikut saya masuk dalam. Nama saya Ahmad Khan. Okey, saya adalah pemilik bengkel 66 Speed Bike. Yang mana bengkel kami telah berusia hampir 8 tahun dah. Kita mainly dekat sini, kedai kami adalah menyediakan perkhidmatan membaik pulih kenderaan motosikal berkuasa tinggi atas daripada 250cc. Tapi kami layan juga motor-motor kapcai Y15 ke RS ke dan sebagainya. Pada tahun 2016, saya try masuk MSBK. Time tu dia tak panggil MSBK, dia panggil Malaysia Superbike Series. Saya try. Kita try masuk 2 round time tu. Saya masuk and then saya dapat first round saya dapat nombor 3, second round saya dapat nombor 2. And then saya time tu pula bekerja di luar. So kita tak dapat nak meneruskan round yang seterusnya. 2018 kita try the whole season. Tahun 2018 saya masuk the whole season. Time tu dia dah rebranding kepada MSBK. Saya masuk the whole season and then alhamdulillah kita dapatlah overall champion untuk Super Stock Day. Okey, bila kita cerita perlumbaan kita memerlukan barang-barang yang mana berprestis ataupun mempunyai kualiti yang tinggi ya. Kita tak naklah tengah-tengah race rantai putus, kita tak naklah tengah-tengah race kita ada isu dengan power delivery kepada tayar kita kan. Pada masa tu arcade approach. Memang saya adalah dealer arcade sebenarnya. Memang kita bawa produk arcade daripada hari pertama saya berniaga. Kita memang menggunakan arcade and then arcade approach dia cakap okey kita akan sponsor awak, kita akan bagi set rantai. Saya menggunakan set rantai GWX tak silap saya. Saya gunakan GWX yang mana high end untuk perlumbaan lah. So kita pakai rantai 520 yang mana menggunakan untuk yang perlumbaan special. Saya pakai untuk race, alhamdulillah tak pernah putus. Arcade ni dia ada beberapa produk range. Dia ada harga yang rendah yang mana material dia berbeza dengan harga yang tinggi dan material dia pun berbeza of course. Tetapi dia ada juga range yang mana kita pakaikan untuk customer, harga dia berpatutan dan juga dia tahan lama. Dia orang ada O-ring, dia ada X-ring, sekarang ni dah ada Z-ring, dah ada W-ring, macam-macam ring lah. So daripada segi ketahanan, produk arcade yang kita jual pada customer ni boleh dikatakan antara yang terbaik bagi saya.
buat masa ni antara yang terbaik sebab produk dia tahan lama, lepas tu dia tak mudah kendor. Itu yang paling penting. Tak adalah kena adjust setiap bulan rantai dia apa sebagainya kan. So dia berbaloi lah bagi saya. Produk ni dia ada produk yang berbaloi untuk customer. Sprocket biasa dia kalau yang besi tu tahan lama. Kalau set sprocket rantai boleh tahan, kalau kegunaan biasa 30,000, 40,000 kilometer boleh tahan. Tapi bila kita cerita sprocket yang macam ni kan, dia pakai alloy ke apa sebagainya yang warna-warni ni kan, memang cantik mata tengok jalan depan mata, cantik je kan. Tapi 2 kali 3 kali lumba dah habis haus lah, pecah patah gigi dia kan. So kita kena tengok dia produk dia memang dia ada macam-macam colour sebenarnya. Kami 66 speedbike berada di Bandar Baru Sungai Buloh. Exact alamat kami adalah lot 525 Jalan Perusahaan 3 Bandar Baru Sungai Buloh. Boleh Google kami 66 speedbike, insya-Allah jumpa dan sampai. Guys, korang dah dengar kan tadi apa abang tu cerita kebaikan, kelebihan rantai sprocket daripada RK ni. Memang terbukti di Litar Lumba 8 tahun tau guys. Abang tu pakai rantai ni, so banyak perkongsian yang korang dapat yang berguna. So sampai di sini saja untuk episod kali ni. Yang penting jangan lupa like, komen, tekan button loceng. Kita jumpa lagi next episod dekat mana pula. Bye. Kita teruskan sesi berikutnya untuk Honda Dash 125 Challenge untuk latihan bebas yang akan membabitkan 18 pelumba
yang baru saja mereka masuk ke track untuk mengharungi lap yang pertama. Keadaan cuaca di sini masih lagi konsisten, keadaannya baik. Walaupun tidaklah terlalu panas, bahangnya sudah pun dirasai menuju tengah hari ini, tapi masih dalam kedudukan yang baik. Untuk kategori ini, Daniel, pastinya kita mahu melihat kebangkitan Amrin Haziq Johan selepas dia terlepas di pusingan yang ke-6 lalu. Adalah pusingan yang terburuk untuk dirinya kerana tidak dapat menamatkan perlumbaan, terjatuh pada awal perlumbaan. Untuk Amrin, saya masih ingat di pusingan ke-6 adalah pusingan yang langkah kiri untuknya bermula dengan sesi latihan bebas serba tak kena. Kemudian dalam perlumbaan dia terjatuh pula dan sekaligus memberikan ruang untuk persaingan lebih sengit untuk kedudukan pelumba. Amrin setakat ini dengan 107 mata selepas dia menjadi juara 3 pusingan. Pusingan yang pertama, pusingan keempat, pusingan kelima. Apabila dia gagal menamatkan perlumbaan di pusingan ke-6, memberikan ruang untuk Danish Abdul Rahman pula untuk mengekori rapat. Selepas dia menang di pusingan ke-6, mengumpul 102 mata. Jadi di sini mungkin persaingan itu lebih berdebarkan, Daniel. Itu bagi kategori 125 challenge untuk Honda Dash ini. Yeah, it's a heartbreak for Amrin Haziq Johan because he could have had that huge advantage if he had at least finished on the podium for the round 6 in Sepang. But it's brought the championship right down to the wire with only 5 points gapping Amrin Haziq and Danish Abdul Rahman. Danish Abdul Rahman, you can see the timing on screen. Amrin Haziq, he's somewhere ahead of him if I'm not mistaken. But this is going to be a crucial round for both Amrin Haziq and Danish Abdul Rahman. As after this round, we will only have 3 rounds remaining, so a win here could be a real advantage running down into round 8, 9, and round 10. So theoretically, just to play with the numbers and minds a bit, should Amrin Haziq Johan finish second and Danish Abdul Rahman finish first, they will be locked on points coming into round 8. But should either one have a DNF here, and it will be a very different story heading into round 8. So it's an important round. As we mentioned last round, this will be the title. This could be the title deciding round. This could be where everything shakes up. This is going to be very telling indeed. Today is Friday. It's the first day for the riders out on track. And tomorrow decides everything for round 7 in Kuala Terengganu. Kepada yang menonton di Facebook, terima kasih. Terus menonton. Yang berada berkata boleh hadir ke Litar Permotoran Terengganu ini. Kalau ikutkan ini pagi ini pun dah ramai. Saya tengok dekat tapak promosi dekat bersebelahan dengan Litar. Jadi sememangnya Terengganu sentiasa mendapat sambutan yang cukup hangat untuk peminat-peminat Cub Prix yang menonton di Facebook. Kalau di venue di Litar yang datang, penonton boleh berpeluang memenangi motosikal menerusi happy bag. Manakala kepada anda yang menonton di Facebook, boleh terus menonton dan anda juga berpeluang memenangi hadiah istimewa, iaitu esok kita akan tawarkan kepada anda tiket MotoGP Malaysia yang akan ditawarkan pemenang bertuah. Cara-caranya anda kena menonton sehingga hari esok pada jam 2 petang perlumbaan. Anda kena tengok di Facebook dan kita akan naikkan soalan di ruang komen. Di situ anda berpeluang untuk memenangi tiket percuma. Sampai itu sekarang berbaki 4 minit 40 saat. Kita masih lagi melihat setiap pelumba mahu mendapatkan catatan masa terbaik mereka. Untuk sesi latihan bebas yang pertama, Amrin Haziq, untuk sesi yang pertama ni kita lihat dia dah bermula dengan penuh bertenaga. Walaupun ini mungkin akan ada catatan masa yang lebih baik, namun Amrin mencatatkan 57.344 saat di lap yang keempat tadi adalah terpantas setakat ini. Di tempat yang kedua adalah Haziq Hakimi. Haziq Hakimi juga naik, iaitu pelumba yang ketiga melakukan 57 saat. Dia lakukan 57.780, berada di belakang Amrin Haziq. Amrin Haziq Johan is looking really strong. He's looking like someone who really wants to win it. But Haziq Hakimi, he's running up in second now. And looking at, so it is an improvement from Amrin Haziq at 57.3. Haziq Hakimi 57.7. Haidar Nur Akmal, he's on a 57.8. Now we're just looking for the likes of Danish Abdul Rahman. He's all the way down in 10th. So 3.7 seconds off the pace of Amrin Haziq Johan. So this is not the way that he would like to have this session.
because a no points finish or not getting on the podium for Danish Abdul Rahman, this will extend Amrin Haziq Johan's lead quite significantly, and it will be quite a challenge for him to try and make that gap back again. Danish Abdul Rahman previously in Terengganu, he finished third, but 14 seconds of the timing of the total time that Amrin Haziq Johan took to complete the race. So this is going to get interesting. This is going to be really interesting as we roll into Saturday, the final day, the race day of round 7, and everything could change on that. Oh, who's this that's fallen? Is that Amrin Haziq? Because he was in that group. No, he's just come across now, so it's not Amrin Haziq. Let's see what happened here in the replay. So it's just come out there. Oh, it's gone really, really wide. Muhammad Al-Hakimi. Oh, that's unfortunate for him. Yeah. Ini seleko yang sama tadi yang jatuh. Yeah, Seleko lama. same as Irfan Haikal. Yeah. So that's unfortunate for him. See, Irfan Haikal or Farid Shikmal, I can't remember which one it was. It was one of the Honda KC riders. But that's an unfortunate crash, but luckily he did end up just on the grass, so he should be fine to continue on in this session or mount back later on in qualifying. For now, Muhammad Al-Hakimi, he's up into 5th. Amrin Haziq, he's consistent in the 57s. We've seen this in round 4. He's just in love with this layout, and he's absolutely untouchable, much like other Tsunami that we saw previously in the NVX challenge. Oh, getting wheel to wheel very close there between the likes of Amrin Haziq and Muhammad Al-Hakimi. Mohamed Zulfaharin, he improves into 8th. Danish Abdul Rahman, he's stuck down in 13th right now, so it's a horrifying day for him so far. Not what you want to have when you're trying to fight for the championship. So here comes Amrin Haziq Johan. I don't think it's going to be a particularly good lap. He had some traffic in front of him. Comes across now, yeah, it's a 59 from him, so it'll be either this coming lap that will be a fast one, or the next one, because they should have another lap remaining once they cross the checkup, before they cross the start-finish line. Abu Muhammad Luqmanul is having a good ride. He's up into 4th. So in the championship as well, he's in 3rd right now. So theoretically, he can still be in the fight, but looking at the consistency of Amrin Haziq and the likes of Danish Abdul Rahman, well, not in this session, that is. It's going to be a hard challenge for the likes of Abu Muhammad Luqmanul and Muhammad Al-Hakimi. So as Haidar Nur Akmal, actually. They're all locked around 70 points. So not too far, but realistically not likely. Muhammad Luqmanul baru melepasi seleko ke-8 dalam kedudukan yang ke-4. Keadaan track pun dah lihat kering sepenuhnya dia kalau dibandingkan dalam sesi permulaan. Oh, nampaknya kedudukan pendahulu sudah pun berubah dia, hampir terlepas kita. Dan kita memberikan tumpuan kepada abang kerana Haziq Hakimi kini adalah mencatatkan lebih pantas dari Amrin Haziq. Haziq Hakimi adalah 57.199 saat. Di lap yang ke-8 tadi, kedudukan abang juga semakin baik, kedudukan yang ke-3 dengan 57.714 saat. Jadi Amrin di kedudukan yang kedua. Amrin Haziq Johan, dia masih lagi konsisten dengan 57.344. Di lap yang terbaru tadi Amrin lakukan lap ke-8 tadi 58.403. Dan kita akan lihat dan yang terbaru, lap yang baru saja dia lepasi lap yang ke-9 dengan terpantas pula Daniel 57.182 saat, meninggalkan catatan masa Haziq Hakimi dengan 0.017. Jadi ini adalah catatan masa yang dilakukan setiap perlomba. Amrin Haziq kedudukannya pertama dengan 57.182 saat. Haziq Hakimi kedua, Abang Muhammad Luqmanul ke-3, 4 Haidar Nur Akmal, 5 Muhammad Aiman Hafiz, 6 Muhammad Al-Hakimi, 7 Zulfaharin, 8 Muhammad Fidas Effendi, 9 Akil Anwar, 10
Amir Muhammad Ashraf, 11 Haris Effendi, 12 Ariel Hakimi, 13 Daniel Aikal, 14 Danish Abdul Rahman, 15 Nakibul Afham, 16 Syarul Izan, 17 Adam Saidi dan 19 Farhan Syabil. Baik, kita dah selesai untuk sesi sebentar tadi. Kita masih lagi ada sesi yang akan diteruskan. Jangan ke mana-mana, kita berehat seketika.
Kategori seterusnya iaitu Yamaha Petronas Super Series untuk sesi latihan bebas membabitkan 24 pelumba kesemuanya.
Menuju tengah hari ini dilihat cuaca yang lebih baik, Daniel, konsisten keadaan, tapi nampak sudah ada cahaya matahari, pahang yang semakin terasa, tapi keadaan track yang sangat-sangat baik untuk setiap pelumba. Kategori ini kategori yang terarah kepada Adi Putra Soekarno yang akan terus adakah akan terus mengungguli untuk saingan pusingan ke-7, itu kita akan nantikan. Namun pesaing kepada Adi Putra Soekarno ialah Adib Arshad. Adib Arshad ni menarik kerana di pusingan yang ke-6 dia berada podium di tempat yang kedua, buat kali yang kedua selepas pusingan yang kedua. Kerana peningkatan yang dilihat untuk Adib Arshad ialah pusingan yang ke-6, begitu jelas pada saya ialah dia bijak tu maksudnya bermula di sesi latihan bebas kelayakan, dia sentiasa mengekori benchmarknya adalah dia akan ekori Adi Putra Soekarno. Jadi di sini kita akan saksikan pelumba nombor 6 ini Adi Putra akan terus diberikan saingan, akan berkaitan dengan pelumba nombor 4 iaitu Adib Arshad. I'm going to give you guys a bit of a recap on how nearly, I say nearly perfect, but to me it's a perfect season so far for Adi Putra Soekarno. Second place in round 1, first place in round 2, first place in round 3, first place in round 4, first place in round 5, and the last round first place again. And here's the interesting thing. The gap right now between Adi Putra and Adib Arshad is 68 points. 68. He needs only 7 points ahead of Adib Arshad. Sorry, 8 points ahead. And he's got the title. Perkiraan tu Daniel akan sentiasa akan kongsikan. Tapi itu gambaran dia memang ialah kalau realistiknya data kertas mengikut persembahan dan juga aksi konsisten dari Adi Putra, sememangnya dia tidak mustahil untuk unggul ataupun menjuarai lebih awal untuk kedudukan keseluruhan pelumba. Namun sebagaimana saya katakan awal tadi, Daniel, di sini juga sudah kelihatan bagaimana Adib Arshad yang sentiasa berada dekat akan menjadikan Adi Putra adalah penanda aras untuknya. Untuk dia catatan masa dan bagusnya untuk Adib Arshad ialah dia boleh mengekori style of riding Adi Putra. Itu banyak yang boleh dipelajari kalau dia sentiasa memberikan ataupun mengekori rapat Adi Putra Soekarno. Kedudukan ini setakat ini Arash mendahului, masih lagi awal, baru 2 lap, masih ada masa untuk setiap pelumba. Oh, nombor 9 dah pun terjadi pada awak, Akid Nazran. Di sini dia melepasi selekor 45. Itu yang sentiasa kita berikan peringatan, perlu berhati-hati kedudukan ini. Kita harapkan Akid Nazran tidak serius selepas dia mengalami ataupun terjatuh tadi. Oh, now this is interesting. Now, Arar Tsunami, he is leading this right now. Oh, number 29, that is Arfan Ashraf. Where is this? This is the same place that we just saw the crash earlier. Yeah, it's like oh, this is at the last chicane. Okay, so here we go. Ooh, right over the curb, and that's a painful whack to the right side of his body and his head. So a good thing we saw him getting up. But here is something interesting. Arar Tsunami is the fastest so far in this session. Now, I did mention that Adi Putra needs only 8 points of a gap in terms of the collecting points tomorrow in the final race ahead of Adib Arshad to take the championship. But now Arar Tsunami is here. So, Arar Tsunami doesn't have someone else to help him out in the MVX Challenge right now to give that gap that he would require to lock the championship. Now, he's in this YPSS round. Is he going to somehow help Adi Putra, or will he be the disturbance in prolonging Adi Putra's eventual championship victory? This is interesting now because we've seen Adi Putra hop onto the MVX, done an excellent job as well. But this time it's the other way around. It's Arar Tsunami who hops back onto the YPSS bike. So this has gotten quite interesting. And I must say, what a jump from Arar Tsunami. He's blitzed the pack in the NVX Challenge and hopped onto the YPSS, and he's leading the timings.
I mean, it's not very often we get to say this in the Yamaha Petronas Super Series this season, but someone's giving Adiputra a run for his money. 0.3 seconds below RS Tsunami is Adiputra's time, so this is getting tense. There goes Adip Arshad, aggressive on the inside of Adiputra. So we have some very fast names in this group of 4 riders. Empat pelumba dalam kelompok ini, kita akan perhatikan akan adakah kedudukan yang berbeza untuk setiap 4 pelumba ini. Pastinya kekal kerana Arash masih lagi mengetuai dengan 57.052. 3 pelumba yang mencatatkan 57 saat di lap yang ke-6 tadi. Namun terpantas masih lagi memihak kepada Arash Tsunami dengan 57.052 yang dia lakukan pada awal lap yang ketiga. Adiputra, Adip Arshad di kedudukan kedua dan ketiga. Kita lihat di sini Adip yang mengetuai Adi dan juga Arash Tsunami. Ada 4 pelumba. Masuk Ahmad Ikram Danish yang tidak mahu melepaskan peluang untuk berada di kalangan pelumba-pelumba yang terbaik dalam kategori ini. Mereka seiring dalam 2-3 lap menuju penghujung 1 minit yang terakhir, selekor 10-11 untuk melekalkan lap yang ke-7. Dalam pada itu, dalam pada sebok persaingan yang sengit, Dennis Zarif tadi terjatuh. Kedudukan yang tidak dijangka tadi, iaitu Dennis Zarif. Kita harapkan tidak ada perkara yang serius berlaku ke atasnya. Ikram Danish, 4 pelumba yang kita perhatikan. Keadaan kalau anda perhatikan sekarang, nampak bahang dan juga cahaya matahari yang semakin panas. Namun kelihatan cuaca sukar untuk kita jangkakan menuju di sebelah petang nanti. Kerana semalam sebelah lewat petang hujan turun. Jadi setakat ini dengan 57.052 saat adalah terpantas dari Arash Tsunami, diikuti dengan Adiputra Soekarno di kedudukan yang kedua, checker flag. Bermaksud mereka akan selesaikan sesi latihan bebas untuk Yamaha Petronas Super Series. Ini dia kedudukan seorang pelumba yang terjatuh tadi selepas dia melepasi selekor yang pertama. Ini ialah Dennis Zarif. It's a fast crash over there, and let's see what happened here. This is where it got interesting. Not only taking down himself and the bike, but the 2 marshals as well. The good news is the rider and the marshals are okay. Oh, what a moment there that was. Dennis Zarif tadi, sayang untuknya. Alright, selesai untuk sesi latihan bebas. Catatan masa yang dilakukan ini dia. Ada 4 pelumba yang lakukan 57 saat yang diketuai oleh Arash Tsunami. Kedua Adiputra Soekarno. 3 Ahmad Ikram. 4 turun kedudukan kepada Adip Arshad. 5 Azam Adli. 6 Dennis Zarif. 7 Syarul Izzuan. 8 Syazurin. 9 Muhammad Al-Shakir. 10 Adip Hakim. 11 Arzhan Hakim. 12 Hazim Badrul. 13 Syamil Sadiq Baca. 14 Iman Fahmi. 15 Hezik Shah. 16 Faris Sadiq Baca. 17 Ryan Kardani. 18 Farhin Benjamin. 19 Nabil Najmi. 20 Hakimi Umar Razif. 21 Haziq Taufik. 22 Syafiq Aikal. 23 Arfan Ashraf. Dan 24 Akid Nazran Azmi.
Selesainya kategori Yamaha Petronas Super Series ini bermaksud semua kategori, semua pelumba telah pun mengharungi melepasi sesi latihan bebas setidak-tidaknya sesi latihan bebas yang pertama. Kita akan berehat sekali lagi. Sekembali nanti kita akan kembali kepada kategori CP150 untuk sesi latihan bebas yang kedua.
Baiklah, kita kembali semula untuk menyaksikan sesi seterusnya. Kembali semula untuk menyaksikan untuk CP150 kumpulan A, latihan bebas yang kedua selepas kumpulan ini ataupun dalam kumpulan A untuk sesi CP150 ini turun pada awal pagi tadi untuk sesi yang pertama. Sesi yang kedua ini juga sangat-sangat penting sebelum menuju sesi kelayakan. Selepas berehat nanti di sebelah petang 12 pelumba kesemuanya. Sesi latihan bebas yang pertama tadi, Afif Amran telah melakukan catatan yang terpantas dengan 49.148. Mereka menuju untuk lap yang seterusnya. Pada awal ini sudah lihat setiap pelumba mahu mencatatkan masa yang lebih baik, mahu mendapatkan lap yang terbaik, terutamanya Haziq Fairuz. Sesi yang pertama tadi untuk Haziq, dia mencatatkan 50.109. Itu bukan terbaik untuk dirinya, dan pasti untuk sesi yang kedua ini cukup penting. Oh, Haziq hampir kedudukan agak bahaya tadi. Itu selekoh yang sangat-sangat penting. Selekoh 8 tadi, Daniel. That's right. It's one of those corners where you have to be pinpoint perfect if you want to really push. And you can see how many people have already ran wide trying to find the faster line, and it's risky because when you're on the grass, it's just really, really slippery. For now, Izam Iqbal, he's the fastest in his session. A 49.658, 538, apologies. Iqbal Amri has gone up with a 49.602. Izzat Zaidi has just bested into it at 49.602, apologies. Iqbal Amri was at 49.651. Pertama tadi ada 7 pelumba yang lakukan 49 sat. Sesi latihan bebas yang pertama yang diketuai oleh pelumba ini iaitu Afif Amran. Dia masih mencari, belum lagi ada catatan masa kerana baru masuk dalam berita. Di belakangnya itu ialah Tengku Amirul Hafizuddin. Catatan masa yang pertama untuk Afif 50.689. Manakala Haziq Fairuz sekarang ini dah terpantas lap yang ketiga tadi dengan 49.128 sat. Kedudukan yang kedua Izzat Zaidi dengan 49.310. Sekaligus menolak Izam Ikmal dan juga Iqbal untuk turun kedudukan yang ketiga dan keempat. Kita boleh nampak ini untuk sesi yang kedua ni setiap pelumba lebih serius untuk merasai suasana dalam trek menuju dalam sesi kelayakan nanti. Selekoh 8 yang perlu diberikan perhatian. Izzat Zaidi kedudukan yang kedua. Lap yang ketiga tadi adalah lap yang terbaik setakat ini untuk dirinya dengan 49.310. Menuju ataupun melengkapkan lap yang keempat. Tidak ada perubahan kedudukan. Pelumba masing-masing konsisten, hanya dibezakan dengan catatan masa. Termasuk pelumba ini Izzat Zaidi di kedudukan yang kedua yang akan melengkapkan pusingan yang kelima nanti. Haziq has really set the pace with a 49.1, but so is Izzat Zaidi of 49.198. We saw earlier in the morning for free practice 1. There's the likes of Afif Amran, the hometown hero, with a 49.148. So he'll be looking to try and match or best that, because so far it's only done 2 laps, and his fastest for the fifth was a 50.689. So perhaps a 48.678. Just as I was saying, that looked like he's had an issue, but a 48.678. That's actually beaten Azrai's old lap record, and it's nearly match Azrai's lap record breaking lap in free practice 1 of a 48.673. So this could drop even further, and this gets really interesting now because Afif is looking on song. Tiap pelumba sudah pun menunjukkan amaran awal, terutamanya persaingan dalam kedudukan pelumba terbaik. Afif, Nazrul Izzat, Izzat Zaidi, Azroy, Haziq Fairuz, itu nama-nama yang akan kita berikan perhatian menuju perlombaan nanti, perlombaan pusingan ke-7.
Sebelum itu petang ini bagi sesi kelayakan dan juga Super Pole esok. Iqbal naik semula untuk kedudukan yang keempat dengan 49.385 tadi. Di lap yang ke-6 adalah yang lebih baik dilakukan oleh Iqbal. Kalau Shazraz masih lagi mencari catatan masa terbaik, dia di kedudukan yang ke-7 setakat ini selepas 6 pusingan 6 lap dengan 5.49.898. Catatannya sama sebagaimana Ramdan lakukan. Shazraz naik seketika turun semula. Kedudukan yang keempat sudah pun berubah. Hairil Ashraf. Faiz pula ambil alih kedudukan yang kelima selepas melengkapkan lap yang ke-7, 6 tadi. Afif masih lagi kekal selaku pendahulu dengan 48.678. Dilakukan di lap yang ke-3 tadi. Kalau ini ialah Tengku Amirul Hafiruddin. Setakat ini dengan 50.352 adalah yang terpantas, adalah yang terbaik dilakukan. Pelumba tempatan pelumba Terengganu. Aziz Fairuz di kedudukan yang kedua. Masih ada masa 7 minit lagi. Dalam sesi yang pertama tadi untuk Tengku Amirul dia lakukan 50.324. Dia perlukan catatan masa yang lebih baik. Oh, sudah pun naik. Sudah pun naik kedudukan Tengku Amirul dengan 49.350 untuk berada di kedudukan yang keempat di belakang Izzat Zaidi dan sekaligus menolak kedudukan Iqbal dan juga Faiz. Turun kedudukan yang kelima dan keenam. Lain-lain pelumba, tidak ada perubahan. Ataupun tidak ada lagi catatan masa yang lebih pantas lakukan setakat ini. Masih kekal oleh Afif. Afif walaupun sudah pun tidak berada di track. Ya, masih lagi ada kedudukannya kekal. Afif masuk semula. Yeah, so it looks like Afif went out momentarily and he's come back in. But it's looking much better for Tengku Amirul. This is more like it. He was 10th fastest in the free practice 1 with a 50.324. Now he's just done he's bested it even more, 49.079. So Tengku Amirul getting the Terengganu vibes back in and he's starting to feel more like himself. Semakin bersemangat. Kita berdebar sikit menuju selekor yang ke-8. Dia berdebar sikit, terutamanya menuju perlumbaan nanti, Daniel. Afif was really on the limit there. He was, I think, millimeters away from the grass, but controlled that fantastically. He's come across 48.7. Izzat Zaidi right behind him has gone up to 48.903, so he goes up into second now, pushes Tengku Amirul down into third. I would say good improvements all across the grid. Ramdan Mosti as well, he was doing a 50.4, he's done a 49.7 in this session so far, so top job from him. Here's Haziq Fighters, 49.1 is the best he's done so far. He comes across the line now, looks good, it's a 49.3, so consistent in the lower 49s is Haziq. But he's going to have to find a little bit extra to get to Afif, because Afif is doing 48.7s, 48.8s. Of course, the fastest time 48.6. Kini akan ada catatan masa lebih baik dari Haziq Fairuz. Dia menuju lap yang ke-9, pusingan ke-9 dalam sesi latihan bebas yang kedua ini. Ditolak satu persatu kedudukan Haziq, kini berada kedudukan yang keempat selepas Izzat Zaidi berjaya lakukan 48.760 berada di belakang Afif. Haziq Fairuz. Ia tidak berubah kerana lap yang dilakukan sebentar tadi ialah 49.214, kekal di kedudukan yang keempat. Here's Shazraz as well as Hari Ashraf. Shazraz not having the best session in terms of positions, but timing-wise not too far off, 0.9 seconds. He's done a 49.652 as his fastest.
There you go, going wide there was Sharul Shazras. Look like Hari Ashraf now. He proceeds on with his fast lap. Here comes Izam Ikmal. Izam is having a decent session. He's up into 8th with a 49.5. He's only done 3 laps so far. He went out for a while. Now he's back in. Let's see what Izam can do on this lap. Follow the 1xx Racing Team rider. The young, talented, well-experienced rider is Izam Ikmal. Comes to the last chicane now, comes across the line. Let's see what's it going to be. Will he improve his position further? Comes across and it's a... Oh, okay, sorry, that was his out lap. So, he was 8 minutes in the pits and now this will be his fast lap coming out now. Here's a timing split down at the bottom right of your screen. And we follow him now into the sharp left-hander. No problems there with the bumps and oh dear, looks like an issue there for Izam. I think once again it's a gear issue. It looks like he was trying to downshift and something just happened there. Yeah. Shake of the head there as well, so it's just not happening for Izam Ikmal today. But he's looking good. I think if they can sort out whatever is disturbing him on that lap, he should definitely be able to be quite the contender when it comes to race day tomorrow. Tidak berlaku perubahan. Kedudukan pelumba-pelumba dalam sesi latihan bebas yang kedua untuk CP150A ini. Itulah kelibat Izam Ikmal. Kita mengharapkan dia comeback lebih baik untuk pusingan ke-7. Dan setakat ini Izam Ikmal kedudukan keseluruhan di kedudukan yang ke-10. Sekadar 36 mata. Dia tidak memulakan pelumba di pusingan yang ke-6. Tak menamatkan pelumba di pusingan yang ke-5. Oh, kedudukan yang lebih okey. Catatan masa yang dilakukan oleh Afif sekarang ini ialah dengan 48.662. Bukan hanya selaku pendahulu tetapi itu adalah catatan terpantas yang dilakukan setakat ini. Dan dia adalah terpantas untuk sesi kelayakan atau sesi latihan bebas terutama di Litar Terengganu ini. 48.662. That is the fastest lap ever done on in the Terengganu layout. Previously it was done by Azra Hakim Anwar earlier on in this morning's free practice 1 session of 48.673, but Afif has just bested it at 48.662. What a time from Ahmad Afif Amran, and it's really telling right now who's the 2 fastest riders out of this, both the A and B groups, because Afif and Azra are just running away with it in terms of time. Although Kasma is not too far either. 48.9 was what he did in free practice 1. So this is going to be really interesting, especially as we get into qualifying, Super Pool. Anything can happen in round 7 at Terengganu. Perlumbaan esok itu yang menarik. Jadi kepada anda yang berada di sekitar Litar di Kuala Terengganu ini, terima kasih sekali lagi dan anda kena terus kekal sehingga penghujung di sebelah petang untuk sesi kelayakan. Dan juga esok adalah hari yang cukup penting untuk setiap pelumba, setiap kategori dalam perlumbaan pusingan yang ke-7 ini. Menuju penghujung untuk sesi latihan bebas yang kedua. Tengku Amirul juga bermula dengan baik hari ini. Dia mau membuktikan sesuatu terutamanya berhasil di laman sendiri. Tengku Amirul kekal di kedudukan yang ketiga menerusi catatan masa yang dilakukan 49.079, namun lap yang terakhir tadi, lap 10 tadi, konsisten dengan 49.592 saat. Namun kedudukannya kekal di belakang Izzat Zaidi, di belakang Afif Amran. 2 pelumba lakukan 48 saat. Afif terpantas. Manakala kedudukan yang kedua Izzat Zaidi dengan 48.760 saat. Pelumba sudah pun akan kita lihat catatan masa muktamad mereka sebelum menuju sesi kelayakan di sebelah petang nanti. Dan pastinya tidak akan berlaku perubahan selaku pendahulu untuk Afif Amran.
lakukan 48.662 di lap yang terakhir, lap yang ke-12 tadi. Jadi selesai sesi latihan bebas yang kedua untuk CP150A yang diketuai oleh Afif Amran dengan 48.662. Terpantas kedua adalah Izzat Zaidi, ketiga Tengku Amirul Hafiruddin, 4 Haziq Fairuz, 5 Iqbal Amri, 6 Faiz Zekri, 7 Hari Ashraf, 8 Izam Ikmal, 9 Syarul Sazra, 10 Rana Rosli, 11 Khairul Ikhwan, 12 Ashraf Daniel Muhammad Zafri. Baik, kepada anda, kita akan berehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana kerana selepas ini CP150B akan kembali untuk sesi latihan bebas yang kedua.
melengkapkan pelumba-pelumba kategori CP150 adalah sesi latihan bebas yang kedua untuk CP150B. Ada 13 pelumba yang masuk semula selepas mereka turun pada awal pagi tadi untuk kelompok kumpulan ini, yang mana di sebelah pagi tadi Azroy Hakim. Azroy yang terpantas dengan 48.673, namun catatan masa itu telah pun diperbaiki oleh Afif Amran tadi dalam sesi latihan bebas yang kedua dengan 48.662 saat. Jadi permulaan ini kita lihat Azroy bermula di lap yang pertama pun sudah pun mahu mendapatkan catatan masa terbaik untuk berada dalam kedudukan yang lebih baik dalam 13 pelumba ini. Kasma Daniel turut terlibat, Aiman, Helmi Azman, Nazrul Izzat, Afian Supan, Muzakir, Rozaiman, Syafiq Zarik, Akid Aziz, Syarul Izwan, Amir Rossi dan juga Muhammad Azhar Abdul Jalil. Bersama dengan kita ialah Helmi on board, iaitu Helmi yang sebagaimana kita kongsikan di pusingan ke-6 dia tidak bersama dengan kita, namun kembali semula pusingan ke-7. Helmi dalam sesi yang pertama tadi melakukan 49.109, masih konsisten. Helmi Azman, dan sekarang ini dia mahu mendapatkan catatan masa yang lebih baik. Helmi pada awal-awal tadi melakukan 49. Jadi kedudukan sentiasa akan berubah, terutamanya mereka ada pelumba yang datang melengkapkan 2 lap, 2 pusingan yang diketuai oleh Aiman. Untuk Helmi, dia dalam kedudukan yang ke-8 setakat ini dengan 49.472 saat yang dilakukan di lap yang kedua tadi. Namun gambaran yang lebih jelas ialah persaingan setiap pelumba. Untuk sesi latihan bebas yang kedua kita lihat mereka seolah-olah dalam keadaan perlumbaan kerana mahu mendapatkan kedudukan yang terbaik. Hampir ditolak tadi, iaitu kedudukan Nazrul Izzat Ayoy. Setakat 2 lap ini dia lakukan 49.460 saat untuk berada di kedudukan yang ke-7. Azroy sudah pun kembali selaku pendahulu, namun sekadar 49.029 di lap yang ketiga tadi, diikuti dengan Kasma Daniel di kedudukan yang kedua. Ini dia Kasma. Sesi yang pertama tadi Kasma lakukan 48.900, berada di belakang Azroy. Di sini di Terengganu pusingan keempat, Kasma naik ke podium menang. Dia mahu lakukan antara, walaupun kita sering perkatakan Litar Terengganu dan Litar yang teknikal, namun bagi Kasma dia gemar Litar sebegini, terutamanya beraksi di sini kembali semula untuk kali kedua bagi musim ini. Kasma akan sentiasa menjadi pencabar kepada Afif, Nazrul Izzat, Izzat Zaidi, Azroy maupun Haziq Akid. Keseluruhan Kasma berada di kedudukan yang ke-8. Kita kongsikan sekali lagi dengan 38 mata. Yang terbaik pastinya di Terengganu di pusingan yang keempat. 10 minit lagi. Kasma dengan 48.895 di lap yang keempat tadi. Jadi Kasma mendahului untuk sesi latihan bebas yang kedua. Setakat ini berbaki 10 minit. 48.895. Namun terpantas masih lagi kekal milik Afif Amran dengan 48.662 dilakukan dalam sesi terdahulu untuk sesi latihan bebas yang kedua untuk kumpulan ataupun A. Azroy di lap yang kelima sudah pun kembali dengan 48.833 terpantas. Kasma turun kedudukan yang kedua. Lain-lain perubahan kedudukan adalah Helmi Azman naik satu persatu. Dia kini berada kedudukan yang ke-6 dengan 49.402 saat. Selebihnya lain-lain kekal selain kedudukan yang ke-11 iaitu pelumba nombor 39 iaitu Azhar Abdul Jalil yang lakukan 50.465 saat. Jadi ini Helmi yang kini berada di kedudukan yang ke-6. Dia dalam bersaing untuk melengkapkan lap ataupun pusingan yang ke-6. Manakala untuk Azroy, Kasma kekal. Helmi, Helmi baru saja dengan catatan masa yang terbaiknya, yang lebih baik di lap yang ke-6 tadi, 49.196. Sekaligus berada di belakang Kasma Daniel di kedudukan yang ketiga. Manakala Ayoy ataupun
Nazrul Izzat di kedudukan yang ke-8. Jadi kita akan nantikan lap yang ke-5 nanti berapa catatan masa yang akan lakukan oleh Nazrul Izzat. Dia belum berjaya mendapatkan catatan yang terbaik untuk dirinya. Mereka melepasi selekoh yang ke-89 sebelum 2 selekoh terakhir untuk melengkapkan satu lagi pusingan. 48, 833. Itu adalah yang terpantas setakat dalam CB150B sesi latihan bebas yang kedua. Nazrul Izzat kekal di kedudukan yang ke-9. Walaupun dia melakukan 49.442, itu adalah yang ke-8 terpantas setakat ini. Manakala Kasma masih dalam kedudukan yang terbaik, kedudukan yang kedua. Masih lagi kekal dengan terpantas untuknya 48.895 ketika di lap yang keempat. Dia berada di belakang Azroy. Inilah Nazrul Izzat. Nazrul Izzat di sesi latihan bebas yang pertama tadi di kedudukan yang kelima dengan 49.296. Ini dia sudah pun naik 49.171 di kedudukan yang keempat untuk Nazrul Izzat. Masing-masing menoleh belakang melihat kedudukan Akid Aziz. Akid di kedudukan yang ke-6. Akid, kalau latihan yang pertama tadi dia dengan 49.725. Sekarang ini 49.680. Walaupun lebih baik tapi di kedudukan yang ke-6. Sesi yang pertama tadi Akid di kedudukan yang ke-10. Ini Akid. Akid Aziz masih berpeluang untuk memberikan cabaran kepada pelumba yang berada di atasnya untuk kedudukan keseluruhan, terutamanya kepada Aziz Fairuz. Walaupun di ketinggalan agak besar, namun kalau dia berjaya untuk berada di tempat yang kedudukan yang lebih baik, terutamanya di podium, pasti kedudukannya akan berubah. Namun itu masih panjang. Dan sekarang inilah sesi latihan bebas yang kedua sebelum mereka menuju di sebelah petang nanti untuk sesi latihan sesi kelayakan. Latihan yang kedua adalah cukup penting kepada setiap pelumba. Dua pelumba setakat ini yang berbaki 5 minit 50 saat, yang lakukan 48 saat, iaitu Azroy dan juga Kasma. Oh, lap yang terbaru tadi walaupun kekal kedudukan dua pelumba ini, namun mereka lakukan untuk Azroy lakukan 48.867. Sementara tadi manakala untuk Kasma 48.877. Konsisten dengan 48 saat, namun masih belum berjaya untuk mengatasi catatan yang dilakukan ketika di lap yang ke-9 tadi. Dan yang terpantas untuk kedua pelumba ini, Helmi di kedudukan yang ketiga. Dia bermula agak perlahan, namun menuju ataupun setiap lap dia berusaha, dan sekarang ini dengan 48.972 saat untuk berada di belakang Kasma. Catatan itu dilakukan di lap yang ke-10 tadi. Kasma lakukan 48.549. Manakala Aiman Tahiruddin, Aiman juga memperbaiki kedudukannya. Aiman lakukan 48.733 tadi di lap yang ke-10. Perkembangan yang menarik, perkembangan yang baik dilakukan oleh Aiman setakat ini. Kita akan perhatikan kerana setiap pelumba mereka berusaha untuk mengatasi ataupun melakukan catatan yang terpantas, termasuklah Azroy. Kalau ikutkan dalam sesi latihan bebas yang kedua untuk CP150A tadi, iaitu Afif dengan 48.662, dan sekarang ini 48.567, bermaksud Azroy kembali semula selaku pendahulu lap terpantas dalam sesi kelayakan atau sesi latihan bebas yang kedua ini. Diikuti dengan Aiman Tahiruddin 48.735. Semakin menarik
untuk kita melihat sesi yang kedua ini untuk kelompok ataupun kumpulan B ini, kerana ada 4 pelumba yang lakukan 48 saat. Kalau kumpulan A tadi hanya 2, Afif dan juga Izzat Saidi. Namun sebaliknya ketika itu Azroy, Aiman, Kasma dan juga Helmi, 4 pelumba teratas, 4 pelumba yang lakukan 48 saat. Nazrul Izzat di kedudukan yang kelima. Dia masih mencari, mungkin lap ini adalah lap yang lebih baik, namun untuk Nazirul sekadar melakukan 50.839 saat untuk kekal di kedudukan yang kelima. Di belakang Helmi Azman, Asma di kedudukan yang ketiga. Masih berbaki 2 minit 50 saat. Masih ada masa untuk setiap pelumba memperbaiki kedudukan mereka. 2 pelumba ini dekat, tetapi kedudukan mereka berbeza, iaitu Nazrul Izzat di kedudukan yang kelima, manakala Aiman yang berada di belakang Nazrul Izzat, kalau ikutkan catatan masa, dia di kedudukan kedua terpantas. Masing-masing di lap ini untuk 2 pelumba ini mahukan catatan masa yang lebih baik untuk melengkapkan satu lagi lap untuk Nazrul Izzat. Perlu berjaya mengatasi 49.069 saat yang dilakukan di lap yang ke-8. Kerana yang terbaru dia lakukan 49.534 saat. Tidak ada pergerakan, tidak ada perubahan kedudukan setiap pelumba setakat ini. Ia kekal milik Azroy. Inilah Helmi Azman. Helmi ada peningkatan menerusi catatan masa dan kedudukannya. Dalam sesi yang kedua ini dia bermula agak perlahan, naik satu persatu, agak lama di kedudukan yang ke-6 dan sekarang di kedudukan yang ke-4. Ini dia adalah dalam aksi mengambil setiap selekor untuk melengkapkan lap yang ke-15, pusingan yang ke-15 dalam sesi latihan bebas yang kedua ini. Dalam kedudukan yang baik, kita mengharapkan akan ada catatan masa yang lebih pantas yang dilakukan oleh Helmi. Kerana setakat ini belum lagi. Dalam setiap lap kita tengok, setiap pelumba konsisten dalam 48 ialah Azroy dan juga Kasma. Kasma lap yang ke-14 tadi dia lakukan 48.936 saat. Masih kekal di kedudukan yang ke-4. Mana-mana juga lah catatan lap terpantas dekat ini kekal ataupun diambil alih oleh Azroy setelah dia lakukan di lap yang ke-14 tadi dengan 48.321, mengatasi catatan masa 48.662 saat dilakukan oleh Afif dalam sesi latihan bebas yang kedua tadi. Jadi semakin menarik persaingan setiap pelumba. Jadi semakin menarik untuk kita melihat dalam sesi kelayakan nanti. Begitu juga untuk esok dalam Super Bowl kategori CB150 sebelum perlumbaan pusingan yang ke-7 akan berlangsung keesokan hari. Kita masih lagi on board melihat aksi yang ditampilkan oleh Helmi Azman. Helmi yang konsisten di kedudukan yang ke-4. Hampir untuk kita muktamad untuk melihat kedudukan Azroy yang semakin sukar untuk diatasi oleh lain-lain pelumba. Terbaru Helmi Azman 49.092 dan pastinya kekal dengan 48.948 saat. Ia sempat mengharungi 17 lap untuk sesi latihan bebas yang kedua. Untuk sesi latihan bebas yang kedua menarik untuk Azroy. Azroy dengan catatan masa terpantas 48.321 saat. Kedudukan yang kedua Aiman Tarudin juga menarik. Diikuti tempat ketiga Kasma Daniel 4, Helmi Azman, Nazrul Izzat 5, 6, Syarul Izzuan 7, Akid Aziz 8, Muhammad Afizat Supan 9,
Rozaiman 10, Muzakir Muhammad 11, Syafiq Izzarik 12, Amir Rosi 13, Azhar Abdul Jalil. Jadi kita telah pun selesai untuk kategori CP150A dan CP150B dalam sesi latihan bebas yang kedua. Untuk kategori ini kita akan kembali pada petang nanti untuk sesi kelayakan.
Baiklah, dari CP150 kita beralih ke CP125A terlebih dahulu untuk sesi latihan bebas yang kedua sebelum CP125B akan menutup aksi sesi di sebelah pagi ini. Jadi 16 pelumba yang kembali untuk meneruskan sesi yang kedua bagi CP125 125A ini. Di sebelah pagi tadi kalau kita imbas catatan masa yang dilakukan 51.353 saat oleh Syafiq Rosli adalah yang terpantas. Bukan hanya terpantas bagi sesi yang pertama untuk CP125A tetapi juga untuk dalam sesi praktis, sesi latihan bebas. Itulah catatan yang terbaru yang terpantas dilakukan oleh Syafiq Rosli dengan 51.353 saat. Untuk permulaan di lap yang pertama ini pun kita dah perhatikan sebentar tadi Syafiq Rosli yang melakukan 52.338. Namun sekarang ini 51.859 Faris Hafiz yang menjadi tumpuan pula. Faris Hafiz di pusingan yang keempat. Di sini dia menang. Jadi dalam sesi latihan bebas yang pertama tadi Faris bermula dengan 52.619. Jadi sekarang kita perhatikan di sesi yang kedua adalah lebih baik dari Faris. Dan pasti dia mendapatkan kedudukan yang lebih yakin, lebih selesa dengan jentera, setup jentera juga yang kedudukan yang terbaik. Namun tak lama, sekarang satu lap, sekarang ini Syafiq Rosli pula yang menjadi pendahulu dengan 51.395. Agak baik catatan masa dilakukan oleh Syafiq Rosli untuk permulaan 2 lap yang pertama ini. Jadi semakin menarik untuk kita melihat selain CP150, CP125 juga persaingan setiap pelumba. Mereka tidak mahu melepaskan peluang sebelum mereka akan kembali beraksi di sebelah petang untuk sesi kelayakan. Jadi latihan bebas yang pertama penting, yang kedua lagilah penting untuk mendapatkan feeling dari track sama dengan jentera dan juga kedudukan yang terbaik sebelum mereka mendapatkan catatan masa yang terpantas dalam sesi kelayakan. Jadi ini seorang lagi pelumba yang akan melengkapkan satu lagi pusingan. Kedudukan masih dikekal untuk Syafiq Rosli. Konsisten dengan 51 saat. Di lap yang ketiga dilakukan 51.406. Sebelum itu dilakukan 51.395. Kedudukan yang kedua ialah Faris Hafiz. Syafiq Rosli lepasi seleko yang ke-8. Di belakangnya itu Daniel Johan. Daniel Johan setakat ini di kedudukan 9 dengan 53.573 saat. Dan Syafiq Rosli melengkapkan ataupun melepasi seleko 10-11 untuk lap yang keempat. Masih lagi konsisten dengan 51 saat. Dia lakukan tadi 51.434 saat. Manakala Faris Hafiz kedudukan yang kedua sudah pun diambil alih oleh Hafizah Rofa yang datang semula dengan 51.719. Lebih baik yang dilakukan oleh Hafizah Rofa. Perbezaan 0.324 saat di belakang Syafiq Rosli. Dalam sesi latihan yang pertama tadi pun Hafizah Rofa berada kedudukan yang kedua di belakang Syafiq Rosli. 52.234 dalam sesi yang pertama, dan sekarang Hafizah lakukan lebih baik, lebih pantas. Ramai pelumba yang melengkapkan satu lagi pusingan namun tak banyak perubahan. Naik turun kekal. Itu juga dengan Syukran Aizat. Dia di kedudukan yang ke-6. Syafiq Rosli sebab melengkapkan lap yang kelima, dia mengangkat tangan. Daniel Johan naik kedudukan yang ke-6 sekarang ini dengan 52.472 di lap yang kelima tadi yang terbaru. Ini dia Daniel Johan. Roboh tadi dia mengambil seleko. Jadi Daniel kalau kita perhatikan di sesi yang pertama sekarang 53.025. Sekarang 52.472. Pastinya lebih baik, pastinya lebih pantas menuju sesi kelayakan nanti untuk Daniel. Secara keseluruhannya dia dalam kelompok 15 terbaik, sekadar mengumpul 23 mata dari 6 pusingan.
Persembahan terbaik adalah di pusingan yang ketiga dari Daniel Johan. Dia tidak bermula ataupun berluba di dua pusingan awal. Pusingan yang kelima tidak menamatkan perlumbaan dan dia mengharapkan di pusingan ketujuh ini adalah peluang terbaik untuk dia bangkit. Hafizan Rofa masih di belakang Faris Hafiz. Rasakan catatan masa yang dilakukan. Setakat ini yang terpantas yang 51.719 dilakukannya di lap yang keempat. Mereka berbaki 2 minit lagi. Semuanya membabitkan 16 pelumba. Irfan Haikal setakat ini dengan hanya 3 lap dia di kedudukan yang ke-16. Perubahan kedudukan Syukran Aizat sudah pun naik di kedudukan yang keempat, tapi tak lama di kedudukan yang kelima kerana Aidil Fitri yang baru saja mencatatkan 51.969 saat untuk berada di belakang Hafizan Rofa. Syukran di kedudukan yang kelima cukup sengit. Dia lakukan 52.263. Lain-lain perubahan ialah Nur Hakim di kedudukan yang ke-9. Ini ialah Faris Hafiz. Faris Hafiz yang mendahului. Oh, dia mendahului sebenarnya baru saja melakukan 51.309 di lap yang ke-6. Sekaligus mengatasi catatan masa yang dilakukan oleh Syafiq Rosli. 51.309. Oh, bermaksud sesi latihan bebas ini adalah yang terpantas, yang terbaru ialah menerusi catatan masa Faris Hafiz ini. 51.309. Sebelum ini ialah 51.353 yang dilakukan oleh Syafiq Rosli dalam sesi latihan bebas yang pertama. Sesi latihan bebas yang kedua ini Syafiq lakukan 51.395. Ada 4 pelumba selain Faris Hafiz, Syafiq Rosli, Hafizan Rofa, Aidil Fitri yang lakukan 51 saat. Dan mereka adalah 4 kelompok terpantas setakat ini dalam sesi latihan bebas yang kedua yang semakin menuju penghujung. Faris Hafiz, dia cemerlang di Terengganu di pusingan yang keempat. Pasti kenangan itu mahu dia lakukan semula. Kerana itu adalah waktu pertama kali dia berada di podium selaku juara di pusingan yang keempat. Selepas itu prestasinya kurang konsisten dalam 2 pusingan berikutnya, pusingan yang kelima dan juga pusingan yang ke-6. Sekaligus keseluruhan Faris Hafiz di kedudukan yang ke-7 dengan 49 mata. Sengit bersama dengan Alif Daniel kerana masing-masing mengumpul 49 mata. Di belakangnya Haziq Amdan dengan 47 mata, perbezaan 2 mata. Namun sekarang ini checker flag untuk kita menamatkan aksi kesemua pelumba, 16 pelumba. Setakat ini Faris Hafiz dengan 51.309 yang terpantas sesi latihan bebas yang kedua. Dia mengatasi catatan masa Syafiq Rosli. Yang saya kata Faris Hafiz muktamad untuk kita melihat 16 pelumba dalam CP 125B sesi latihan bebas yang kedua. Ini kedudukan catatan masa yang dilakukan Faris Hafiz dengan 51.309 saat. Di kedudukan yang kedua Syafiq Rosli juga dengan 51 saat. Diikuti kedudukan yang ketiga Hafizan Rofa 4, Aidil Fitri 5, Ahmad Syukran Aizat 6, Edan Hakimi 7, Daniel Johan 8, Amirul Arif 9, Muhammad Nur Hakim 10, Saiful Azhari 11, Alif Ashraf 12, Irfan Haikal 13, Shazrul Naim 14, Fahim Abdul Fahim dan 15 iaitu Afiq Supat. 16 awal Muhammad Al-Fikri Yusni. Baik, kita dah selesai. Kita nak berehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali kerana ada satu lagi sesi terakhir untuk menamatkan sesi di sebelah pagi ini.
Baiklah, kita kembali untuk menyaksikan. Ini adalah sesi latihan, sesi yang terakhir sebelah pagi, iaitu terarah bagi sesi latihan bebas yang kedua untuk CP125B. Jika tadi dalam CP125A ada 16 pelumba dan ini ada 15 pelumba lagi yang mahu mencari catatan masa yang lebih baik. Penting untuk mereka, walaupun ini adalah bukannya penentu untuk grid, tapi penting untuk mendapatkan keyakinan menuju sesi kelayakan, menuju perlombaan. Jadi kalau diperhatikan untuk CP125B ini, sesi latihan bebas yang pertama di sebelah pagi adalah Syafiq Rasul dengan 51.685. Dan untuk sesi latihan atau free practice, catatan masa yang terpantas kini adalah milik Faris Hafiz yang dia lakukan sesi latihan bebas yang kedua tadi dalam CP125A dengan 51.309. Jadi kita akan perhatikan persaingan 15 pelumba dalam CP125B ini pula menerusi catatan masa yang akan dilakukan. Syafiq Rasul, Alif Daniel, Hazim Amdan, Abdullah Khoyum, Firdaus Amdan, Syamil Akmal, Haris Farhan, Arif Rosli, Izham Hanafi, Zaki Ahmad Zamri, Haris Zazik, Azrul Effendi, itu juga dengan Aiman Azman, Afizi Supan dan Afizal Supan. 15 pelumba. Masih lagi awal. Ada 6 minit 40 saat lagi. Alif Daniel setakat ini untuk sesi awal ini tadi tak lama, kemudian kini sudah pun diambil alih oleh Syafiq Rasul dengan 51.852. Namun kita akan nantikan perubahan untuk setiap pelumba pasti akan berlaku kerana di permulaan ini masing-masing mahu mendapatkan catatan masa yang terbaik. Dan yang terbaru pula, baru tadi saya nak katakan Firdaus, dan sekarang ini Alif Daniel dengan 51.444 saat. 51.444. Jika tadi Faris Hafiz 51.309, agak baik dari Alif Daniel sekarang ini untuk kelompok ataupun kumpulan B ini CP125. Dalam sesi yang pertama untuk Alif Daniel, dia dengan 51.863. Jadi di sini di Terengganu, Alif memberikan amaran menunjukkan satu persembahan awal yang baik. Alif Daniel keseluruhan selepas 6 pusingan, Alif di kedudukan yang ke-6, tak menamatkan perlombaan di pusingan yang ke-6 lalu. Kini dengan 49 mata, kedudukan ini boleh berubah untuk Alif Daniel jika dia cemerlang di pusingan yang ke-7 ini, kerana kedudukan yang ke-5 Nur Hakim dengan 52 mata, 54 di atas kedudukan yang ke-4 Abdullah Khoyum. Ini antara kedudukan yang mungkin boleh dicabar oleh Alif Daniel. Begitu juga dengan Syafiq Rosli dengan 58 mata di kedudukan yang ketiga. Sampai itu kita perhatikan kembali, berbaki 5 minit lagi untuk sesi latihan bebas yang kedua. Catatan masa yang dilakukan ada 5 pelumba yang lakukan 51 saat. Alif Daniel, Firdaus. Yang terbaru ialah Syafiq Rasul, naik semula selaku pendahulu dengan 51.369 saat. .369, semakin hampir catatan masa yang dilakukan oleh Faris Hafiz tadi 51.309. Semakin laju dari Syafiq Rasul dan pastinya lebih pantas dari Syafiq Rasul dalam sesi latihan bebas yang pertama. Tadi dia lakukan 51.685. Alif Daniel kedudukannya kedua setakat ini konsisten. Sampai itu ada seorang pelumba yang terjatuh tadi. Kedudukannya ketiga Firdaus Hamdan. Firdaus Hamdan, ini dia kedudukan yang ketiga. Sesi latihan bebas yang pertama tadi dia dalam kedudukan yang kelima dengan 52.265. Adib kini pula sudah pun naik kedudukan yang ketiga menerusi catatan masa yang dilakukan di lap yang kelima tadi 51.735. Semakin baik, semakin pantas catatan masa yang dilakukan oleh Adib Rosli. Adib yang masih mencari kedudukan terbaik ataupun catatan masa yang lebih baik menuju sesi kelayakan nanti. Ini dia Adib.
Lap yang kelima, 51.735 dari Adib. Sesi latihan bebas yang pertama dari Adib tadi 52.757. Adib juga dalam pemburuan kedudukan yang lebih baik. Selepas 6 pusingan untuk musim ini, Adib kurang bernasib baik. Paling cemerlang untuknya adalah pusingan yang kelima. Naik di podium di kedudukan yang kedua di jempol lalu. Namun ia juga mahukan sesuatu yang lebih baik, terutamanya di pusingan yang ke-7 di Terengganu. Untuk Adib di pusingan yang keempat, juga kurang bernasib baik di sini di Terengganu. 78 Haziq Amdan. Adi Amzan setakat ini kedudukan yang ke-6 menerusi catatan mas yang dilakukan 51.986 yang terpantas ketika di lap yang kedua. Namun sebentar tadi di lap yang ke-6 52.303. yang kita perhatikan ini, iaitu Afizi Supat. Pasti dia akan masuk semula, keluar dari Litar kerana jenteranya yang mengalami masalah ini. Namun berbaki 1 minit 50 saat ini, catatan masa yang kita perhatikan ada 6 pelumba yang lakukan 51 saat. Cukup sengit, namun yang mendahului ialah jentera 22 Syafiq Rasul dengan 51.137 yang dilakukan ketika di lap yang ke-5. 51.137 bermaksud dia mengatasi catatan masa yang dilakukan oleh Faris Hafiz tadi, iaitu 51.309. Jadi untuk sesi latihan, Syafiq Rasul mendahului dengan 51.137. Semakin menarik menuju sesi kelayakan nanti. Dan semakin menarik juga kita melihat menuju perlombaan pusingan yang ke-7 untuk CP125. Alif Daniel kedudukan yang kedua 51.444 Arif Farhan. Arif Farhan juga naik. Semakin baik Arif Farhan walaupun dia struggle dengan kecederaan yang dialaminya, namun masih mampu untuk melakukan 51.878 saat. Semangat beraksi di lama sendiri. Itu yang ditampilkan oleh Arif Farhan, jadikan 7 pelumba sekarang ini yang lakukan 51 saat. Yang terbaru tadi ialah menerusi Arif Farhan. Namun berdasarkan kedudukan setiap pelumba, 15 pelumba ini tak banyak perubahan ataupun naik turun. Sebaliknya mereka sekadar memperbaiki catatan masa dan juga kekal setiap kedudukan. Menuju penghujung, sebelum cakap flag, dan nanti mungkin akan ada lap ini. Tidak ada perubahan kedudukan. Sebaliknya hanyalah terarah kepada catatan masa yang dilakukan oleh setiap pelumba, termasuk Adib Rosli yang masih kekal di kedudukan yang keempat walaupun dia lakukan 51 saat, 51.863, namun belum cukup untuk mengatasi 51.735 yang dilakukan di lap yang kelima. Lain-lain termasuk Syafiq Rasul kekal. Ini dia Adib. Latihan bebas yang kedua ni lebih baik. Ada peningkatan yang ditampilkan oleh Adib. Jadi kita harapkan dalam sesi kelayakan nanti akan ada persembahan yang lebih baik, konsisten dari Adib Rosli. Ini lap yang terakhir. Adib Rosli akan melengkapkan lap yang ke-9. Kekal di kedudukan yang ke-5 untuk Adib Rosli. Dan kalau kita perhatikan juga untuk setiap pelumba kekal. Jadi catatan masa rasmi kita akan kongsikan sebentar nanti selepas tamat sesi latihan bebas yang kedua. Jadi catatan masa Faris Hafiz 51.309 diatasi Syafiq Rasul dengan 51.137 saat. Diikuti kedudukan yang kedua Alif Daniel, ketiga Firdaus Hamdan, 4 Aziz Amdan, 5 Adib Rosli, 6 Muhammad Harif Farhan, 7 Syamil Akmal, 8 Abdullah Khoyum, 9 Afizi Supat, 10 Zaki Ahmad Zamri, 11 Haris Haziq Zamri, 12 Izam Hanafi,
13 Muhammad Aiman Azman, 14 Azrul Effendi Hadi, 15 Afizal Supan. Bermaksud selepas tamatnya sesi latihan bebas yang kedua CP125B ni, jadi kita dah pun selesai sesi di sebelah pagi. Jadi kepada anda yang menyaksikan secara langsung di Facebook, terima kasih sekali lagi kerana bermula bersama dengan kami awal pagi tadi sehinggalah waktu ini, dan kita masih banyak lagi sesi sebenarnya, terutamanya menuju sesi sebelah petang yang lebih penting. Sebagaimana anda perhatikan, kita akan berehat selepas ini. Kita akan kembali pada jam 2.15 petang untuk WIRA KBS. Dan yang paling penting adalah sesi kelayakan. Sesi kelayakan yang akan kita mulakan menerusi PETRONAS SPRINTA Pro Am Cup, diikuti dengan CP150, CP125 WIRA, kategori AEON kredit Yamaha, diikuti dengan Honda Dash, dan diakhiri dengan Yamaha PETRONAS Super Series. Segala-galanya kita akan kembali pada jam 2.15 petang nanti. Seketika kita akan berehat. Kita jumpa lagi.